A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi wa bihamdihi. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al-Fatiha. A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi wa bihamdihi. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala al-mabu'uthi rahmatan lil alamin. Sayyidina wa maulana wa qurrati a'yunina Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir li ummati Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa aslih ummata Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. وفرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, bersyukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas seluruh nikmat yang telah dikurniakan ke atas diri kita. Semoga kita tergolong sebagai orang-orang yang bersyukur. Allahumma amin. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah ke atas junjungan dan kasih hati kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demikian juga keluarga dan para sahabat serta orang-orang yang senantiasa mengikuti jejak langkah baginda sallallahu alaihi wasallam. Fa salawatullahi wa salamuhu alaika sayyidi ya Rasulullah. Tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, insyaallah bermula pada malam hari ini sampailah penghujung bulan kita akan melaksanakan daurah daripada kitab Gerbang Meraih Cinta Ilahi yang merupakan kaedah-kaedah ma'rifat cinta dan kaedah-kaedah tasawuf daripada kitab Futuhul Ghaib yang dikarang oleh Sayyidil Imam Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu ta'ala an. Wa nafa'ana Allah bi'ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'a awliya'illahi salihin fid darain. Allahumma amin. Yang telah diterjemahkan ke dalam bahasa Melayu. Yang terjemahkan adalah Al-Faqir Sultan Mujahidin. Para jamaah sekalian, sebelum kita masuk pada pembahasan kitab, perlu kita ketahui bahwa tasawuf adalah seperti mana yang telah diterangkan oleh para ulama. Tasawuf itu adalah ilmu yang menjelaskan dan menerangkan tentang tata cara pembersihan jiwa. Ilmun yu'rafu bihi kaifiyatus suluk ila hadrati malikil muluk. Ilmu yang menjelaskan tentang tata cara pembersihan hati, lalu kemudian menjelaskan tentang suluk, perjalanan rohani menuju kepada Allah Subhanahu wa taala untuk bermakrifat, untuk mengenali dan juga untuk mencintai Allah Subhanahu wa taala. Seperti yang sedia kita maklum
bahwa Allah Subhanahu wa taala mencipta kita di dunia ini dengan satu tujuan sahaja, tak ada tujuan yang lain, yaitu untuk menyembah dan mengenali Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana yang telah difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an dalam surah Az-Zariyat ayat 56. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tiadalah aku mencipta jin dan manusia kecuali hanya untuk menyembah kepadaku. Maksud daripada menyembah dalam ayat ini seperti mana yang telah disebutkan oleh Sayyidi Ibnu Abbas radhiyallahu taala an, illa liya'budun ay illa liya'rifun. Tiadalah aku mencipta jin dan manusia kecuali hanya untuk menyembahku. Maksud daripada menyembah dalam ayat ini adalah menyembah yang boleh membawa kepada peringkat ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan itulah kemuncak daripada sifat kehambaan kepada Allah Subhanahu wa taala dan merupakan matlamat sebenar daripada penciptaan kita sebagai hamba di muka bumi ini. Para jamaah sekalian, dan perlu kita maklum bahwa mengamalkan tasawuf ini kenalah ada seorang pembimbing, seorang guru, seorang wali mursyid yang membimbing kita, yang tunjuk ajar kita, yang membawa hati kita menuju kepada Allah Subhanahu wa taala agar tidak tersesat jalan. Satu di antara tanda yang seseorang itu dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala boleh mengenali Allah, dikehendaki sebagai hamba yang mengenali Allah Subhanahu wa taala, pada permulaannya adalah diperjumpakan dengan wali mursyid. Wa may yudlil falan tajida lahu waliyyan mursyida dalam Al-Qur'an. Siapa orang yang dikehendaki untuk sesat, maksud daripada sesat dalam ayat ini bukan bermakna keluar daripada Islam, akan tetapi tidak sampai kepada tujuan dan matlamat hidup sebenar, yaitu mengenali Allah Subhanahu wa taala. Satu di antara tanda dia adalah dia tidak berjumpa dengan wali mursyid. Jadi wali mursyid ini adalah orang yang membawa kita menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ianya adalah sesuatu yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana yang telah diterangkan dalam Al-Qur'an, Ar-Rahman fas'al bihi khabira. Bila mana kalian ingin mengenali Allah Subhanahu wa taala yang Maha Pemurah, maka bertanyalah kepada orang yang pakar, kepada orang yang mempunyai pengalaman ya, dalam perjalanan untuk mengenali Allah Subhanahu wa taala, dan ialah yang dipanggil dengan wali mursyid. Jadi apa yang kita perbincangkan dalam kitab ini, yaitu Gerbang Meraih Cinta Ilahi, yang merupakan terjemah daripada kitab Futuhul Ghaib, adalah perbincangan antara seorang guru dan murid yang telah terjalin melalui ikatan tarbiyah. Jadi kitab ini adalah kitab yang khas bagi orang-orang yang cukup syarat untuk melakukan perjalanan kerohanian menuju kepada Allah Subhanahu wa taala, dan satu di antara syarat dia adalah ada guru mursyid. Adapun seseorang yang tidak atau belum memiliki guru mursyid, maka sukar baginya untuk memahami dan juga untuk meresapi isi kandungan daripada kitab ini. Tapi bukanlah perkara yang mustahil Allah Subhanahu wa taala bagi pemahaman. Akan tetapi bila mana kita nak agar pemahaman kita, demikian juga penyelaman kita terhadap nilai-nilai dan makna kandungan, demikian juga rahasia-rahasia daripada kitab ini, perlulah kita belajar kepada seorang guru mursyid. Tetapi perlu kita pahami bahwa guru mursyid ini adalah guru yang memang cukup syarat. Bukan nampak guna serban, guna rida, guna jubah, lalu kemudian pernah belajar kat luar negara 10-20 tahun, lalu kemudian menjadi mursyid. Tak semestinya ya. Yang perlu kita perhatikan dan perlu kita kaji adalah syarat-syarat yang melekat pada diri dia. Adakah dia memenuhi syarat sebagai guru mursyid atau tidak? Bila mana dia adalah seorang yang telah memenuhi syarat sebagai guru mursyid, maka barulah kita boleh menjadikannya sebagai pembimbing kita atau sebagai guru mursyid kita. Dan berkenaan dengan syarat-syarat mursyid seperti mana yang telah
diterangkan oleh ramai para ulama, di antaranya adalah Sayyidil Imam Syekh Abdul Qadir Isa dalam kitab Haqaiq, demikian juga kita Sidi Syekh Ahmad Zarruq Al-Affas radhiyallahu taala an dalam kitab Muqaddimah Tasawuf beliau. Sekurang-kurangnya ada 4 syarat sebagai guru mursyid. Ini yang perlu kita pastikan melekat atau tersematkan ke dalam diri seseorang, kepada diri seseorang yang kita nak jadikan sebagai guru mursyid. Syarat guru mursyid yang pertama adalah ayyakuna aliman bil kitabi was sunnati ala fahmi ahli sunnati wal jamaah. Dia adalah seseorang yang sebenar-benar memahami, mengerti dan mengetahui isi kandungan Al-Quran dan hadis, mengikut pahaman akidah ahli sunnah wal jamaah, dan juga mestilah bermazhab. Tak kiralah mazhab Syafi'i ke, mazhab Maliki dan lain sebagainya, janji dia bermazhab satu di antara 4 mazhab yang mu'tabar. Itu syarat yang pertama. Maknanya satu di antara syarat sebagai seorang guru mursyid ini adalah ulama, orang yang faqih, orang yang faham tentang ilmu alat, ya, nahwu, sharaf, balagha, ma'ani dan lain sebagainya. Yang keduanya, dia adalah orang yang betul-betul faham tentang isi kandungan Al-Quran. Bila mana kita berbicara tentang isi kandungan Al-Quran, maknanya mencakup seluruh ilmu yang boleh membawa seseorang untuk boleh memahami isi kandungan Al-Quran dan hadis. Mulai daripada ilmu alat dia, demikian juga ulum tafsir, ilmu tafsir dia, mustalahul hadis, usulul fiqh, qawaidul fiqhiyah, tarikh wa tasyri', demikian juga balagha, ma'ani dan lain sebagainya. Itu syarat pertama bagi seorang mursyid. Sebab bila mana seorang tidak menguasai ilmu alat nih, demikian juga ilmu syariah dengan baik, macam mana dia boleh bawa orang lain menuju kepada Allah Subhanahu wa taala? Manakala perjalanan menuju kepada Allah Subhanahu wa taala itu melalui pengamalan terhadap syariat, dan pengamalan terhadap syariat kenalah berasaskan kepada ilmu yang sahih. Manakala ilmu yang sahih itu bersandar kepada kemampuan seseorang untuk mengkaji ilmu itu dengan baik dan benar. Mestilah ada ilmu ala dia kan, macam itu. Itu syarat yang pertama. Yang kedua, wa ayyakuna arifan billah. Dia adalah seorang yang benar-benar arif billah, seorang wali lah macam itu. Jadi untuk membawa seseorang menuju kepada Allah, kenalah seorang wali. Pertama seorang ulama, yang kedua adalah seorang wali. Apa tanda kewalian tuh? Nah, terkadang masyarakat kita keliru. Ingatkan tanda kewalian itu kenalah guna serban, lepas itu pula ada karamah yang nampak boleh mengubah air menjadi minyak misal, ataupun boleh mengubah daun menjadi duit. Lalu kemudian boleh meramalkan apa yang akan berlaku esok atau apa yang telah berlaku di masa lampau dan lain sebagainya. Itu bukan ciri-ciri wali. Ciri-ciri wali atau karakteristik daripada seorang wali itu telah pun diterangkan dan dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an, demikian juga hadis-hadis baginda sallallahu alaihi wasallam. Di antara ayat yang menerangkan tentang ciri-ciri atau karakteristik seorang wali adalah dalam surah Yunus juzuk yang ke-11, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ala inna awliya Allah la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun alladzina amanu wa kanu yattaqun." Ketahuilah bahwa sesungguhnya wali-wali Allah, para kekasih Allah Subhanahu wa taala adalah orang-orang yang memiliki beberapa ciri. Yang pertama adalah la khaufun 'alaihim. Tak ada rasa takut, tak ada rasa gerun kecuali kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia tidak takut miskin, tidak takut dihina, diugut. Demikian juga tidak takut dihinakan orang, caci maki, ya, tidak takut mati dan lain sebagainya. Dia hanya takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah syarat pertama seorang wali. Manakala untuk boleh sampai kepada sifat takut yang sebenar kepada Allah Subhanahu wa taala, maka perlu kepada ilmu. Ilmu tentang Allah. Seperti mana yang telah diterangkan oleh Allah Subhanahu wa taala di ayat yang lain, innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Sesungguhnya orang-orang yang sebenar-benar takut kepada Allah Subhanahu wa taala hanyalah dari golongan orang-orang yang berilmu, yaitu para ulama.
Itu syarat yang pertama atau ciri pertama daripada seorang itu adalah seorang wali. Yang keduanya adalah walahum yahzanun, yaitu orang-orang yang tak pernah bersedih hati atas kehilangan sesuatu yang dicintainya. Karena tiadalah sesuatu yang dicintai kecuali Allah Subhanahu wa ta'ala. Dia tidak bersedih hati bila mana ada orang yang mencaci dia, memaki dia, tidak menghormati dia, tidak menghargai dia, ataupun meninggalkan dirinya. Tidak merasa sedih hati bila mana ada orang yang menyakitkan hati dia, dan lain sebagainya. Itu ciri kedua daripada seorang wali. Tapi kalau ada orang yang walaupun guna serban, guna guna rida, guna jubah, guna tasbih dan lain sebagainya, akan tetapi bila mana masih lagi takut kepada selain Allah, ataupun bersedih hati atas hilangnya sesuatu yang dimilikinya dan lain sebagainya, itu bukan wali. Itu bukan wali, tapi mungkin dia adalah kuwali, bukan wali. Itu ciri yang kedua daripada seorang wali. Ciri yang ketiga adalah alladzina amanu, yaitu orang-orang yang telah beriman. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala tidak menggunakan fi'il mudhari'. Allah Subhanahu wa taala tidak mengatakan alladzina yu'minuna, akan tetapi menggunakan fi'il madhi. Alladzina amanu, yaitu orang-orang yang telah beriman. Apa maksud daripada beriman? Telah beriman. Yang dimaksud dalam ayat ini, yang dimaksud telah beriman dalam ayat ini adalah orang-orang yang telah menyempurnakan seluruh rukun iman dalam diri dia dan dalam kehidupan dia. Jadi seluruh rukun iman itu telah tercermin dalam diri dia, melekat dalam hati dia, dan juga nampak pada cara hidup dia. Seperti mana yang telah disebutkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam tentang rukun iman kan, antu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa qadrihi khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Beriman kepada Allah dan lain sebagainya. Dan kemuncak daripada rukun iman itu adalah beriman kepada takdir. Dan takdir terbahagi menjadi dua. Yang pertama adalah takdir yang baik. Beriman dan menerima takdir baik ini semua orang boleh buat. Orang awam ke, orang khas ke, orang khawasul khawas ke, semua orang boleh terimalah. Tapi yang paling berat dan paling sukar untuk diterima adalah menerima atau redha atas takdir buruk. Oleh sebab itu, berkenaan dengan kemuncak iman atau rukun iman ini, Allah Subhanahu wa taala meletak beriman kepada takdir buruk itu sebagai kemuncak daripada rukun iman. Sebab tak ramai orang yang boleh menerima takdir buruk. Musibah, sakit, kehilangan seseorang yang dicintai dan lain sebagainya. Oleh karena itu, seorang wali ini adalah seorang yang betul-betul hatinya tidak pernah merasa kehilangan. Ketika mana apa yang dimilikinya diambil kembali oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab dia tak nampak pun benda itu hilang, tapi diambil oleh zat yang memilikinya, zat yang meminjamkannya kepada dirinya. Sehingga dia tak merasa bersedih hati. Samalah orang yang letak barang kat rumah kita, lalu kemudian tiba-tiba dia datang nak ambil barang dia. Patut ya kita bersedih hati. Kalau kita bersedih hati, maknanya seolah-olahnya kita mendakwa yang barang itu adalah milik kita, padahal bukan milik kita. Itu milik kawan kita. Dia letak je kat rumah kita dalam beberapa hari. Kenapa pula bila mana dia nak ambil balik barang dia, kita rasa kecewa, rasa marah, rasa kehilangan. Maknanya ada rasa, ada ada masalah besar dalam diri kita. Apa masalah itu? Merasa memiliki sesuatu padahal kita tidak memiliki sesuatu apa. Merasa memiliki itu adalah penyakit yang luar biasa, yang akan menyebabkan seseorang terombang-ambing, akan menyebabkan seseorang merasa kehilangan dan sakit hati ketika apa yang dimilikinya hilang. Tapi orang yang tidak pernah merasa mempunyai atau memiliki sesuatu karena ianya adalah titipan daripada Allah, pinjaman daripada Allah Subhanahu wa taala, maka apapun yang berlaku dalam hidup dia, apapun yang diambil balik oleh Allah Subhanahu wa taala daripada apa yang ada di dalam genggaman dia, dia tidak akan pernah merasa kehilangan sebab tidak pernah memiliki sesuatu apapun. Ya, sehingga dia tak merasa kehilangan. Alladzina amanu, yaitu orang-orang yang telah menyempurnakan maqam iman dia. Wa kanu yattaqun, dan telah tergolong sebagai orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Yaitulah 4 syarat yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala tentang ciri-ciri kewalian dalam Al-Qur'an. Dalam surah Yunus ini.
Nah, sehingga bila mana kita nak tengok adakah seorang itu seorang wali yang layak kita jadikan sebagai guru mursyid setelah dia adalah seorang yang berilmu, tengoklah pada kehidupan dia, akhlak dia, ya kan? Tengok pada akhlak dia. Bila mana dia berdepan dengan orang yang marah kepada dia, berdepan dengan orang yang membenci dia, berdepan dengan orang yang tak suka kepada dia, bila mana dia boleh membalas dengan kebaikan, kemaafan dan lain sebagainya, maka itulah ya, ciri-ciri kewalian. Tapi kalau ada seorang yang nampak Masya Allah luar biasa lah, sorban dia, cakap ini boleh belajar lah. Cakap ini siapapun boleh cakap sebenarnya, setinggi langit ya. Tapi kalau akhlak dia teruk sangat, atau akhlak dia tak mencerminkan ya, nilai-nilai keislaman, tidak mencerminkan akhlak an-nabawiyah, maka dia bukan seorang wali. Adapun dalam beberapa hadis yang lain, baginda Rasulullah SAW juga adalah menyebutkan beberapa ciri-ciri yang seseorang itu wali Allah Subhanahu wa taala. Satu di antara sabda baginda SAW yang menerangkan tentang tanda-tanda kewalian adalah man idza ra'aitahu dzakartallah. Seorang yang bila mana engkau memandang ke wajahnya, maka seketika itu kamu teringat kepada Allah. Kamu teringat yang diri kamu adalah seorang hamba Allah Subhanahu wa taala. Atau sekurang-kurangnya bila mana kita memandang kepada ke wajahnya, ya, hati kita bangkit, hati kita tersedar daripada kelalaian. Kita teringat akan dosa-dosa kita. Kita merasa kerdil di hadapan Allah Subhanahu wa taala, merasa hina, banyak kesilapan dan lain sebagainya. Walaupun yang kita nampak setakat wajah dia aja. Itu tanda yang seorang wali, yang seseorang itu wali. Tanda yang lain pula disebutkan dalam hadis baginda sallallahu alaihi wasallam, seseorang yang kata-katanya menambah keyakinanmu kepada Allah Subhanahu wa taala. Setiap nasihat yang kita dengar daripada dirinya, daripada seorang itu, menambah keyakinan kita kepada Allah, menggerakkan tubuh badan kita untuk beramal, lalu kemudian menambah kefahaman kita tentang hakikat-hakikat ketuhanan, menambah sifat tawadhu kita, demikian juga akhlak-akhlak yang lain. Itu tanda yang seorang itu adalah seorang wali. Demikian juga bila mana kita bersama, duduk dalam majlis bersamanya, maka tubuh kita senantiasa bersemangat untuk beramal. Demikian juga aura daripada seorang wali itu boleh menenangkan jiwa kita, menenteramkan hati kita yang sedang galau, yang sedang resah, yang sedang risau dan lain sebagainya. Itulah tanda-tanda kewalian. Jadi tanda kewalian itu bukan banyak ibadah zahir. Memanglah setiap wali mesti banyak ibadah, tapi bukan ibadah zahir seperti mana yang selalu kita sangkakan seperti itu. Jadi para aulia ini kebanyakannya mereka lebih kepada ibadah batin. Tapi bukan bermakna tak ada ibadah zahir. Ibadah zahir ada juga. Sholat berjamaah, membaca Al-Quran, membaca sholawat dan lain sebagainya. Tapi lebih daripada itu, dia orang ada ibadah hati. Apa maksud daripada ibadah hati? Oh, banyak jenis ibadah hati ini. Di antaranya adalah muraqabah, merasa diperhati oleh Allah Subhanahu wa taala. Setiap gerak tubuh dia, dan demikian juga diam dia, senantiasa merasa diperhati oleh Allah Subhanahu wa taala, diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga tidak berani melakukan maksiat dan kederhakaan kepada Allah. Demikian juga sifat tawadhu. Bila mana dia berjumpa dengan orang, dia tidak pernah merasa lebih mulia dibandingkan orang lain. Berjumpa dengan orang tua, dia senantiasa merasa banyak dosa, kurang amal. Manakala orang tua itu yang dia nampak, tengok itu, dia senantiasa merasa bahwa orang tua itu adalah orang tua yang bertuah, dah dibagi umur yang panjang oleh Allah Subhanahu wa taala dalam beribadah. Dia tak pernah merasa diri tinggi, lebih hebat, walaupun dia adalah seorang alim, dia adalah seorang wali, akan tetapi dia tidak pernah merasa diri dia lebih istimewa dibandingkan orang lain. Itu tanda-tanda kewalian. Dan itulah satu di antara tanda yang Allah Subhanahu wa taala mengangkat derajat seorang tersebut.
Seperti mana yang telah diterangkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadis, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam, man tawadhu'a lillahi rafa'ahu Allah. Sesiapa orang yang bersifat tawadu karena Allah Subhanahu wa taala di hadapan makhluknya, maka sungguh Allah Subhanahu wa taala telah mengangkat derajatnya. Para jamaah sekalian, syarat yang keempat, yang ketiga daripada seorang guru mursyid adalah wa ayyakuna sahibas sanad. Dia adalah seorang yang memiliki sanad keilmuan yang bersambung kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Jelas siapa yang menjadi guru dia, kepada siapa dia belajar. Ada sanad ilmu dia, sama ada sanad secara riwayatan ya, ataupun secara dirayah. Dia ada sanad sijil, itu sijil dipanggil riwayah lah. Manakala dirayah itu adalah teknik cara memahami kitab-kitab yang diriwayatkan, duduk bersimpu di hadapan para ulama, mendengarkan pengajian ya, dari kulit ke kulit ya, dari hadis satu hadis ke hadis yang lain ya, secara berperingkat. Itulah yang dipanggil dengan sanad dirayah. Kena ada. Manakala syarat yang keempat adalah wa ayyakuna ma'dzunan min 'indi syaikhihi 'ala at-tarbiyati wal irsyadi lil ghair. Dia adalah seorang yang telah diberi kebenaran atau mendapatkan tauliah daripada guru dia untuk boleh membimbing orang lain menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada kepakaran khas yang telah diperakui atau telah diiktiraf oleh guru dia. Bukan suka-suka hati dia sendiri yang angkat diri dia sebagai guru mursyid, tak boleh. Itulah yang banyak menghancurkan. Man ista'jala syai'an qabla awani uqiba bihirmani, kata para ulama. Sesiapa orang yang tergesa-gesa, gopoh-gopoh nak menggapai atau mengambil, mendapatkan sesuatu sebelum masanya, uqiba bihirmani, kata para ulama. Nah, dia akan dihukum dengan tidak memperoleh dan tidak mendapatkan apa yang dia nak tu sebab tergesa-gesa. Al-ajalatu minasyaitan, kata baginda sallallahu alaihi wasallam. Tergesa-gesa itu adalah satu di antara tipu daya syaitan. Ramai kita jumpa ya, orang yang tak cukup syarat sebagai mursyid, tapi dah Masya Allah letak diri sebagai seorang mursyid. Siapa yang mengangkat dia mursyid? Diri dia sendiri yang mengangkat diri dia sebagai mursyid, atau murid-murid dia yang tergolong sebagai orang awam yang tak faham langsung tentang agama, yang mengangkat dirinya sebagai guru mursyid. Kemursyidan atau kepakaran sebagai atau kelayakan seseorang menjadi mursyid itu bukan melalui proses belajar macam kat university ya, belajar, lepas tu ambil satu pengajian, lepas tu tulis tesis dan lain sebagainya, lalu kemudian menjadi mursyid. Tak ya, keirsyadadan atau kemursyidan dalam tasawuf ini adalah ya wirasah, ianya adalah warisan ya, daripada baginda sallallahu alaihi wasallam yang dibagi kepada orang-orang yang layak, yang memiliki kelayakan, bukan memiliki keinginan. Kalau memiliki diwariskan kepada orang yang memiliki keinginan, kita semua nak menjadi mursyid lah kan. Tapi tak ya. Kemursyidan atau keirsyadadan, kemursyidan ini adalah satu anugerah daripada Allah ya, wirasah, warisan daripada Allah Subhanahu wa taala yang diberikan kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Kemudian baginda sallallahu alaihi wasallam memberikan kepada umat ini mengikut kepakaran dan mengikut keahlian yang ada pada diri mereka. Tak boleh kita suka-suka hati nak angkat diri kita menjadi mursyid, nak angkat diri kita sebagai guru kerohanian. Kena ada bukti, kena ada kepakaran, kena ada kebenaran, dan kenalah cukup syarat-syarat sebagai guru mursyid. Allah, bila mana kita berguru kepada seorang yang bukan mursyid, maka kita tidak akan pernah sampai kepada apa yang menjadi matlamat sebenar daripada mempelajari dan mengamalkan tasawuf. Kita akan pusing-pusing. Kita akan berpindah minal akwani ilal akwan ya, seperti mana yang telah disindir oleh Sayyidi Ibnu Athaillah As-Sakandari radhiyallahu taala dalam hikam beliau, dalam kitab hikam Ibnu Athaillah As-Sakandari radhiyallahu taala. Kata beliau, janganlah kamu berpindah dari satu makhluk kepada makhluk yang lain.
Tetapi pergilah kepada Allah Subhanahu wa taala yang mencipta makhluk. Apa maksud daripada berpindah dari satu makhluk ke makhluk yang lain? Kita beribadah. Tujuan kita bukan Allah. Tujuan kita populariti, tujuan kita kemasyhuran, tujuan kita rezeki yang luas, tujuan kita kesehatan, tujuan kita pahala, surga, dijauhkan daripada neraka, diangkat derajat kita. Itu semua makhluk. Ketika mana kita menyembah Allah Subhanahu wa taala, beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, akan tetapi tujuan kita adalah makhluk, dan yang dimaksud dengan makhluk adalah kullu ma siwallah, segala sesuatu selain daripada Allah, maka kita tidak akan pernah mampu mengecapi dan merasai manisnya kemakrifatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebut jelah berapa hebat ilmu dan amal dia, tak boleh. Oleh sebab itu kita kena berguru kepada seorang guru mursyid yang cukup syarat, yang tak ada kepentingan diri. Tak ada kepentingan diri. Bukan kemasyhuran, bukan nak cari dunia, habuan dunia, bukan nak jadi orang yang berjasa kepada orang lain, tak. Tapi dia melakukan tugas dia sebagai seorang guru mursyid itu sebab memang itu adalah amanah dan tanggung jawab yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada mereka. Jadi kemursyidan itu adalah anugerah, dan ianya adalah tanggung jawab yang sangat besar. Ada seorang ulama besar yang pernah mengatakan, kemursyidan ini adalah sesuatu yang sangat berat. Ya, tanggung jawab yang sangat besar dunia dan akhirat. Kalau sekiranya tugas sebagai seorang mursyid ini, kata beliau, boleh saya kembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala, maka saya akan kembalikan tugas ini. Sebab apa? Kata beliau, cukup berat. Pertanggungjawaban dia bukan setakat di dunia ini akan tetapi juga di akhirat kelak. Oleh sebab itu para jamaah sekalian, saya ulang kembali bahwa kemursyidan itu bukan pilihan. Kemursyidan itu bukan sesuatu yang diusahakan, bukan sesuatu yang diraih melalui kajian atau melalui proses tertentu, tak. Kemursyidan itu adalah satu anugerah. Dzalika fadlullahi yu'tihi may yasha. Itulah senang kata. Kata Allah Subhanahu wa taala, itulah anugerah yang Allah berikan kepada siapapun yang dikehendakinya. Oleh sebab itu, maka bertuahlah orang yang ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala berjumpa dengan seorang guru mursyid. Itu sebagai tanda bahwa Allah Subhanahu wa taala menginginkan hamba itu menjadi orang yang khas, menjadi orang yang hampir kepada Allah, menjadi orang yang mencicipi atau merasai manisnya ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab satu di antara syarat yang seseorang ini boleh mencicipi ataupun mengecapi manisnya ma'rifah kepada Allah adalah berjumpa dengan seseorang yang boleh membawa dia kepada rasa itu, membawa dia kepada ma'rifah itu. Ya. Syekh Abdul Qadir Isa Al-Halabi Al-Husaini radhiyallahu taala an dalam kitab Haqaiq An-Tasawuf mengajarkan kepada kita tentang satu doa, macam mana agar kita dijumpakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan seorang guru mursyid yang cukup syarat sebagai guru mursyid. Apa doa itu? Beliau berkata, mengajarkan kita, ditulis dalam kitab Haqaiq An-Tasawuf, Allahumma dullani ala may yadulluni alaik wa awsilni ila may yusilni ilaik. Ya Allah, tunjukkanlah aku kepada seseorang yang boleh menunjukkan aku kepadamu, dan perjumpakanlah aku, sampaikanlah aku kepada seseorang yang boleh menyampaikan diriku kepadamu. Itulah satu di antara doa yang perlu kita baca ketika mana kita sedang mencari guru mursyid. Mencari guru mursyid ini bukan macam mencari barang kat kedai runcit. Suka-suka hati kita nak tengok, ada duit, tengok, oh saya nak beli barang inilah, jenama dia apa, harga dia berapa, ambil, lepas tu bayar. Oh, bukan macam tu. Ya. Mencari mursyid ini adalah sesuatu yang dilalui melalui proses taufik daripada Allah, hidayah dan taufik Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu cara dia bukan macam mencari barang, tapi cara dia adalah mula-mula kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, bersihkan jiwa kita, khusyukkan hati kita, lalu kemudian kita banyak-banyak berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, banyak-banyak salat hajat, banyak-banyak bertawassul kepada para aulia,
kepada baginda sallallahu alaihi wasallam agar kita dijumpakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan seorang guru mursyid yang sesuai untuk diri kita. Dan satu di antara doa yang diajarkan seperti mana yang saya sampaikan tadi, Allahumma dullani ala man yadulluni alaik wa awsilni ila man yusiluni ilaik. Ya Allah, jumpakanlah, tunjukkanlah aku kepada seseorang yang boleh menunjukkan diriku kepadamu, dan hantarkanlah aku, jumpakanlah aku, ausilni, jumpakanlah aku, hantarkanlah aku untuk berjumpa dengan seorang yang boleh membawa dan menghantarkan hatiku kepadamu. Itulah satu di antara doa yang diajarkan oleh Siri Syekh Abdul Qadir Isa Al-Halabi radhiyallahu ta'ala an dalam kitab Haqaiq An-Tasawuf. Para jamaah sekalian, itulah muqaddimah sedikit sebanyak tentang muqaddimah tasawuf yang perlu kita fahami dengan baik sebelum kita masuk ke dalam daurah kitab kita pada malam hari ini, yaitu kitab Gerbang Meraih Cinta Ilahi. Para jamaah sekalian, kitab ini adalah terjemah dari 40 kaedah-kaedah ma'rifah atau kaedah-kaedah tasawuf daripada kitab Futuhul Ghaib yang Al-Faqir saya ambil, lalu kemudian saya terjemahkan. Saya pilihlah daripada 78 hikmah kalau tak silap, atau 78 kaedah, saya setakat ambil 40 je ya, agar kitab itu tidak terlalu besar, tidak terlalu luas pembahasan dia, maka saya ambil setakat 40 je. Dan kitab itu diterjemahkan, kemudian saya terjemahkan ke dalam bahasa Melayu, dan alhamdulillah dah boleh hadir ya, di hadapan kita sebagai kitab yang insya Allah membawa keberkatan, insya Allah. Oke, kita mulakan dengan kaedah yang pertama ya. Harap-harap para jamaah semua dah ada kitab kan, dah bincang dengan pihak Pondok Model Nusantara Al-Isyraq ya. Saya setakat membagi syarahan je. Adapun urusan kitab dan lain sebagainya, para jamaah boleh berurusan dan pihak Al-Isyraq. Muka surat 11 ya. Al-Qaidatul Ula, insyaallah kita akan baca kitab Arab dia dulu, barulah kita baca terjemah. Ini satu di antara metode yang saya guna pakai dalam kitab ini. Saya ambil dulu kitab Arab dia, lepas tu baru terjemah. Tujuannya apa? Tujuannya agar kita mengambil keberkatan dan memperoleh keberkatan daripada kitab asal. Sebab yang berkat dan bermanfaat itu adalah kitab asal. Adapun terjemah yang saya buat ini setakat terjemah aja ya. Yang berkat sebenarnya adalah kitab asal. Oleh sebab itu kita baca dulu kitab asal dia, lepas tu kita baca terjemah pula. Al-Qa'idatul Ula fil mautil ma'nawi. Qala radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, idza mutta 'anil khalqi qila lak rahimakallahu wa amatakallahu 'anil hawa. Wa idza mutta 'an hawaka qila lak rahimakallahu wa amataka 'an iradatika wa munak. Wa idza mutta 'anil iradati qila rahimakallahu wa ahyaka hayatan la mauta ba'daha. وتغنى غنى لا فقر بعده وتعطى عطاء لا منع بعده وتراح براحة لا شقاء بعدها وتنعم بنعمة لا بؤس بعدها وتعلم علما لا جهل بعده وتؤمن أمنا لا خوف بعده وتسعد فلا تشقى وتعز فلا تذل وتقرب فلا تبعد وترفع فلا توضع وتعظم ولا تحقر وتطهر فلا تدنس لتحقق فيك الآماني وتصدق فيك الأقاويل فتكون كبريتا أحمر فلا تكاد ترى وعزيزا فلا تماثل وفريدا فلا تشارك ووحيدا فلا تجانس فردا بفرد وترا بوتر ووترا بوتر غيب الغيب سر السر فحينئذ تكون وارث كل نبي وصديق ورسول بك تختم الولاية وإليك تصير الأبدال وبك تنكشف الكروب. Kaedah pertama, Siri Syekh
Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu ta'ala an wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa ulumi syuyukhi fid darain Allahumma amin, berkata, apabila engkau telah mati terbebas daripada pengaruh makhluk, maka akan dikatakan kepadamu, semoga Allah Subhanahu wa ta'ala melimpahkan rahmatnya kepadamu. Ya. Kalau kita baca tengok-tengok macam tu je, baca apa yang zahir, kita tak boleh faham apa pula maksud dia ni. Apabila engkau telah mati terbebas daripada pengaruh makhluk, maka engkau akan dikatakan kepadamu, semoga Allah Subhanahu wa ta'ala merahmatimu, melimpahkan rahmatnya kepadamu. Kita tak paham langsung, perlu kepada syarahan. Jadi macam ni. Di dalam Al-Quran, kematian dan kehidupan itu dibahagi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala menjadi dua bahagian. Dua bagian. Ada tak dalil dia? Ada. Tak kalah Sidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani yang merupakan wali kutub ini, ya, menulis sesuatu yang tidak berasaskan kepada dalil-dalil yang kuat, atau tidak berasaskan kepada hujah-hujah yang kuat. Malah setiap tajuk, setiap kata yang digunakan oleh para aulia, bukan para ulama, ini para aulia, mesti itu bersumber daripada Mishkatun Nubuwah, bersumber daripada kalam-kalam baginda sallallahu alaihi wasallam, demikian juga daripada Al-Quran. Di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman dalam suratul Baqarah juzuk yang pertama, huwallazi khalaqalakum ma fil ardi jami'an thumma kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan thumma ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilaihi turja'un. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa ta'ala menyebut kematian dua kali dan kehidupan dua kali. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilaihi turja'un. Jadi secara ringkas macam ni. Kematian itu terbahagi menjadi dua, seperti mana kehidupan pun terbagi menjadi dua. Kematian yang pertama, pembagian kematian ini adalah al-mautul hakiki, kematian yang sebenar. Yang kedua pula adalah al-mautul majazi atau al-mautul ma'nawi, seperti yang digunakan dalam istilah tajuk kitab pada malam hari ini. Manakala kehidupan pula macam tu, al-hayatul hakikiyah dan al-hayatul ma'nawiyah. Okey, saya akan syarahkan satu persatu. Yang pertama adalah al-mautul hakiki, kematian yang sebenar. Apa maksud daripada kematian yang sebenar? Kematian sebenar adalah berpisahnya antara ruh dan jasad. Dan itu akan kita lalui bersama. Semuanya kita akan melalui itu. Kita akan rasai kematian itu, kematian hakiki itu. Seperti mana yang telah diterangkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dalam Al-Quran. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Semua yang bernyawa mesti akan merasai kematian. Dan itulah kematian yang sebenar. Adapun kematian yang kedua adalah al-mautul ma'nawi. Apa maksud daripada mautul ma'nawi? Seperti mana yang diterangkan oleh Sidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani dalam kitab ini. Al-mautul ma'nawi maksudnya adalah kematian ma'nawi. Apa maksud daripada ma'nawi? Ma'nawi maksudnya kematian majazi, kematian yang bukan sebenar. Dan ini adalah satu di antara istilah yang digunakan oleh para aulia di dalam menjelaskan tentang satu keadaan di mana manusia telah terbebas daripada kongkongan, daripada penjara, demikian juga daripada kekangan hawa nafsu dia. Bila mana seorang telah terbebas daripada kekangan hawa nafsu dia dan telah terbebas daripada memandang kepada kewujudan dia, fana fillah, maka seseorang itu telah pun dikira sebagai seorang yang telah mati secara maknawi, walaupun tubuh badan dia masih lagi menyatu. Tubuh badan dia masih lagi menyatu dengan ruh dia, maknanya jasad dia masih hidup lagi. Dan itulah kematian yang berlaku di kalangan para aulia dalam kehidupan dunia ini. Para aulia semuanya telah melalui proses mati maknawi itu. Sebab satu di antara syarat seseorang itu boleh menjadi wali adalah bila mana dia telah merasai dan mengecapi al-mautul ma'nawi. Ada tak dalam hadis? Selalunya orang bertanya tentang dalil kan. Ya Allah, semua apapun yang disampaikan oleh para aulia
tiadalah mereka radhiyallahu ta'ala an menyampaikannya kecuali daripada Al-Quran dan hadis. Tapi terkadang-kadang disebabkan karena kedangkalan ilmu kita terlalu cetek, sehingga kita tak mampu mencari tahu tentang dalil-dalil yang diguna pakai oleh para aulia. Malah terkadang-kadang juga disebabkan karena kita malas. Kita nak santai, ya relax, ya menuntut ilmu ini nak dengar aja. Tapi nak cari itu memang berat. Padahal dalam hadis-hadis baginda sallallahu alaihi wasallam banyak aja sebenarnya, banyak yang menjelaskan tentang istilah al-mautul hakiki dan mautul ma'nawi. Oke, saya akan kemukakan satu hadis daripada baginda sallallahu alaihi wasallam. Baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, kama qala sallallahu alaihi wasallam, an-nasu niyamun fa idza matu tabahu, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Seluruh manusia ini sedang tertidur lelap. Tertidur lelap. Bila mana mereka telah mati, barulah mereka sadar. Apa maksud dia? Yang dimaksud di sini bukan kematian hakiki, tapi kematian maknawi. Seolah-olah baginda sallallahu alaihi wasallam menyindir manusia ini. Manusia ini kebanyakannya lalai. Ya kan? Lalai kepada Allah Subhanahu wa taala. Bila dia akan sadar, bila mana dia mati. Apa maksud daripada mati? Nafsu dia adalah mati. Telah ditundukkan kepada syariat. Telah lebur, sirna, fana, lenyap rasa kewujudan dia di hadapan kewujudan Allah Subhanahu wa taala. Barulah seseorang sadar. Barulah seseorang menyadari siapa diri dia sebenar dan siapakah Allah yang sebenar. Kullu annasu niyamun fa idza matu tabahu. Itu hadis baginda sallallahu alaihi wasallam. Itulah penjelasan ringkas daripada dua kematian yang disebutkan oleh para ulama dalam kitab-kitab. Tetapi yang digunakan pakai oleh Sidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani dalam kaidah pertamanya adalah kematian jenis yang kedua, yaitu al-mautul ma'nawi. Demikian juga kehidupan terbahagi menjadi dua. Kehidupan yang pertama adalah al-hayatul hakiki. Al-hayatul hakiki itu adalah kehidupan yang kita lalui saat ini. Ketika ruh dan jasad masih menyatu. Maksudnya kehidupan reality lah maksudnya. Tetapi terbalik, tertukar. Apa yang kita lalui sekarang ini adalah al-hayatul majaziyah. Kehidupan yang bukan sebenar. Kehidupan yang bukan sebenar. Yang melalaikan. Kehidupan yang melalaikan. Bila kita merasai kehidupan yang sebenar, ketika mana kita telah meraih sesuatu yang menyebabkan kehidupan kita dikira sebagai kehidupan yang sebenar. Apa dia? Mengenali Allah Subhanahu wa taala, bermakrifah kepada Allah Subhanahu wa taala. Bila mana kita telah mengenali Allah, bermakrifah kepada Allah Subhanahu wa taala, barulah seseorang itu dikira sebagai seorang yang hidup dengan kehidupan yang hakiki di dunia, demikian juga di akhirat. Adapun di dunia ini setakat dialami oleh para aulia. Itulah pembagian daripada kehidupan dan kematian yang diterangkan oleh para ulama. Kita kembali kepada tajuk kita. Yang pertama, kata beliau, apabila engkau telah mati terbebas daripada pengaruh makhluk, maka akan dikatakan kepadamu, semoga Allah Subhanahu wa taala melimpahkan rahmatmu kepadamu. Siapa yang mengatakan perkataan ini? Dan di manakah perkataan itu diperkatakan? Itu yang menjadi persoalan-persoalan dalam diri kita. Kata beliau, bila mana seseorang telah terbebas daripada penghambaan nafsu dia, penghambaan keinginan dia, telah lebur daripada rasa kewujudan dia, maka ada suara yang mendoakan dia. Rahimakallah. Semoga Allah Subhanahu wa taala merahmatimu. Kemudian Allah Subhanahu wa taala akan mematikanmu daripada pengaruh hawa nafsu. Itu adalah doa daripada ilham para malaikat yang ada dalam jiwa kita, yang ada dalam diri kita. Seperti mana yang telah diterangkan oleh Sayyidil Imam Al-Ghazali radhiyallahu ta'ala an dalam kitab Bidayatul Hidayah, bahwa hati kita ini ada pintunya. Dan pintu itu dijaga oleh dua makhluk.
Yang pertama adalah malaikat yang bernama mulhim. Manakala bisikan dia dipanggil ilham. Ya, kita selalu dengar ilham, ilham, ilham. Padahal kita tak tahu ilham itu apa. Ilham itu sebenarnya bisikan malaikat. Ya, yang bernama atau dipanggil mulhim. Nama malaikat itu mulhim. Ya, yang senantiasa membisikkan kebaikan, kelemah lembutan, membisikkan tentang akhlak, budi pekerti, mengajak kepada perkara-perkara yang ma'ruf, yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dipanggil ilham. Dan makhluk atau malaikat yang meniupkan bisikan itu dipanggil mulhim, malaikat mulhim. Makhluk kedua pula yang menjaga dan memperebutkan pintu hati kita adalah syaitan. Yang dipanggil, nama dia adalah waswas. Itu nama syaitan. Manakala bisikan dia dipanggil waswasah. Bisikan dia dipanggil waswasa, dan nama kepada syaitan itu adalah waswas. Dua makhluk inilah yang senantiasa berebut untuk mencuri dan menguasai pintu hati kita. Bila mana hati kita senantiasa bergantung kepada Allah, menunaikan syariat dengan baik, maka syaitan tak mampu untuk menguasai pintu hati kita. Dan sangat mudah bagi malaikat mulhim untuk menguasainya, menjaganya, memeliharanya, dan senantiasa membisikkan ilham-ilham kebaikan dalam diri kita. Tetapi bila mana seseorang itu durhaka kepada Allah, tidak menunaikan kewajiban-kewajiban dia sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala, maka kekuatan malaikat itu menjadi lemah dan menjadi peluang besarlah bagi syaitan untuk masuk dan menguasai pintu hati kita, masuk merosakkan seluruh kebaikan yang ada dalam jiwa kita, lalu kemudian membisikkan bisikan-bisikan yang buruk, bisikan-bisikan yang jahat, mengajak kepada kemungkaran, mengajak kepada maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillahi min dzalik. Membisikkan keputusasaan, ya, membisikkan ketidakpuasan hati kepada apa yang telah menjadi ketetapan dan takdir Allah Subhanahu wa taala. Itu adalah bisikan syaitan dan nafsu. Ketika mana pintu hati itu telah dikuasai oleh syaitan dan nafsu. Na'udzubillah. Jadi yang memanggil dan membisik dalam jiwa seseorang hamba yang telah melalui proses kematian maknawi atau terbebas daripada pengaruh makhluk dan nafsu dia, ini adalah malaikat yang dipanggil ya malaikat mulhim. Kemudian Allah Subhanahu wa taala akan mematikanmu daripada pengaruh hawa nafsumu. Apabila kamu telah mati daripada kesan nafsumu, maka akan dikatakan kepadamu, semoga Allah Subhanahu wa taala melimpahkan rahmatnya kepadamu. Kemudian Allah Subhanahu wa taala akan mematikan kamu daripada seluruh kehendak dan harapanmu. Dan apabila kamu telah mati daripada kehendak, maka akan dikatakan kepadamu, semoga Allah Subhanahu wa taala melimpahkan rahmatnya kepadamu. Kemudian Allah Subhanahu wa taala akan menghidupkan kamu dengan kehidupan yang tiada kematian selepasnya. Yang dimaksud kehidupan di sini adalah kehidupan jiwa, kehidupan ruh yang abadi, yang telah terbebas daripada pengaruh-pengaruh kemakhlukan, yang telah kembali kepada kesucian fitrahnya. Seperti mana yang telah disabdakan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadis, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam, kullu mauludi yuladu 'alal fitrah. Fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisani. Sesungguhnya seluruh manusia dicipta, dilahirkan dalam keadaan suci fitrahnya suci. Akan tetapi ibu bapa dialah yang menyebabkan dia beragama Nasrani, Majusi, dan Yahudi dan lain sebagainya. Seolah-olah hadis ini mengajarkan kepada kita bahwa pada hakikatnya ruh itu suci, tetapi kehidupan dunia inilah yang mengotori dan mencemari kesucian daripada ruh itu, sehingga ruh ini menjadi terhijab daripada memandang keagungan dan kebesaran Allah Subhanahu wa taala, seperti mana yang telah disaksikan dan dirasai serta dikecapi ruh kita sebelum terbungkus dengan anasir atau terbungkus dengan makhluk yang bernama dunia, yang bernama jasad. Perasan tak ketika mana seorang ibu melahirkan, bersalin lah kan, baby yang keluar itu mula-mula dia akan menangis kan. Dia menangis itu sebab apa? Allah terseksa,
pandangan ruh dia menjadi terhalang, terhad. Yang menangis itu ruh dia sebenarnya, yang pada mulanya senantiasa bersama Allah, tiba-tiba aja terbungkus oleh jasad, yang mana jasad ini memiliki tuntutan-tuntutan keduniaan, maka menjadi terhijablah ruh, menjadi terhijab, tak mampu memandang kepada keagungan dan kebesaran Allah Subhanahu wa ta'ala. Para jamaah sekalian, untuk boleh sampai kepada kematian-kematian yang telah disebutkan dalam kitab ini dan boleh sampai kepada kehidupan hakiki seperti mana yang disebutkan sebentar tadi oleh Sidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu ta'ala, satu pintu dia. Pintu dia adalah mursyid. Mursyid. Sehebat apapun kita beribadah, setinggi apapun ilmu kita, bila mana kita tidak dibimbing oleh seorang guru mursyid untuk melalui perjalanan kerohanian untuk mengenali Allah Subhanahu wa ta'ala, kita hanya berpindah dari satu makhluk ke makhluk yang lain, atau mungkin berjalan bertempat. Ya, kita merasai yang kita ini telah berjalan, padahal kita tak berjalan lagi. Kita telah merasai yang diri kita ini sedang melangkah menuju kepada Allah dengan banyak ibadah dan ilmu kita, padahal tak, kita masih berada di tempat kita, jalan bertempat aja. Ya, sebab apa? Allah macam orang yang buta lah. Orang buta berada di bilik yang gelap gulita, nak mencari pintu, nak keluar daripada bilik itu. Dia mencari bilik yang luas. Boleh tak dia keluar dan selamat daripada kegelapan? Tak boleh lah, sebab dia pun buta, berada dalam kegelapan yang luar biasa. Itulah perandaian ya, seseorang yang ingin menuju kepada Allah yang hatinya masih buta, tanpa bimbingan atau tanpa guide daripada seorang yang hatinya memiliki basirah dan melihat hakikat. Oleh sebab itu, kita wajib mencari mursyid. Tidak ada seorang pun yang berjaya sampai kepada matlamat kehidupan yang sebenar, yaitu bermakrifah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, kecuali melalui jalan seorang guru mursyid. Dan perkara itu telah pun disebutkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala ya, melalui kisah daripada Sayyidina Khidir bersama Sayyidina Musa alaihissalam ya, dan banyak kisah-kisah lain lah yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Demikian juga baginda sallallahu alaihi wasallam dalam hadis-hadis baginda, dan juga diterangkan, telah pun diterangkan dan dijelaskan secara panjang lebar oleh para ulama kita. Jadi mencari mursyid itu adalah sesuatu yang ya, mesti kita buat, mencari mursyid. Contoh macam ni, ada seseorang yang sedang sakit, walaupun dia adalah seorang dokter, boleh tak dia menyembuhkan diri dia sendiri? Padahal dia adalah seorang dokter, tak boleh. Dia kena cari dokter juga. Itu dokter, apatah lagi bukan dokter. Jadi kita kena cari mursyid. Dan ciri-ciri daripada mursyid telah pun saya sebutkan tadi kan. Carilah, kita mohon kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Setinggi apapun ilmu kita, sebanyak apapun amal kita, kita tak boleh melangkah. Hati itu tak boleh melangkah kecuali bila mana dituntun, didampingi, dibimbing oleh seorang guru mursyid, yang mana hati dia pun telah dibimbing oleh guru dia pula dibimbing oleh guru dia, sampailah salasilah sanad itu bersambung kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Kita tidak akan boleh memiliki nurul tawajjuh dan nurul muwajahah kecuali bila mana kita telah ya, menyambung pipe hati kita kepada seorang guru untuk memperoleh dan menerima nurut taujih, seperti mana yang telah diterangkan oleh Sidi Syekh Ahmad Ibnu Ajibah dalam kitab Iqadhul Himam fi Syarhil Hikam, ketika mana beliau menjelaskan dan menerangkan tentang pembagian cahaya hati yang berhubung kait dengan kewujudan seorang guru mursyid. Jadi beliau membahagi cahaya hati itu menjadi 3 bahagian. Yang pertama adalah nurut taujih, yang kedua adalah nurut tawajjuh, dan yang ketiga adalah nurul muwajah. Apa maksud dia? Maksud dia macam ni. Nurut taujih yang pertama. Nurut taujih itu adalah cahaya yang masuk atau menetap di dalam jiwa seorang murid yang bersumber daripada cahaya kerohanian guru dia.
Itu cahaya yang paling rendah. Itu cahaya yang paling rendah yang boleh membawa hati seorang murid ini untuk memulakan langkah kerohanian menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau nurut taujih ini tak ada, maka walaupun dia beribadah dan setinggi apapun ilmu dia tak boleh memulakan langkah hati atau langkah ruh itu menuju kepada Allah. Macam mana cara memperoleh dan mendapatkan nurut taujih ini? Mudah aja sebenarnya. Carilah mursyid, guru mursyid yang cukup syarat sebagai guru mursyid, lalu kemudian jadilah sebagai muridnya. Berkhidmatlah kepada dirinya dengan keikhlasan hati. Dengarkan, tunjuk ajar daripada guru itu dan amalkan. Cintailah guru itu. Sayangilah dia melebihi diri kita sendiri. Maka bila mana kita telah menyayangi, mencintai guru mursyid kita melebihi diri kita sendiri, mau tidak mau, cahaya, pancaran cahaya tauhid dan ma'rifah daripada hati kita, daripada hati guru kita itu akan menembus ke dalam hati kita, akan mengoyak hijab-hijab kita, hijab-hijab hati kita, sehinggalah cahaya ma'rifah yang Allah Subhanahu wa taala penuhkan dan tuangkan ke dalam hati beliau itu akan tumpah ke dalam hati kita. Dan cahaya taujih inilah yang menjadi kekuatan permulaan bagi hati kita untuk bergerak, untuk mula melangkah, selangkah demi selangkah, walaupun dalam keadaan masih lemah lagi. Dipanggil nurut taujih. Yang kedua pula, nurut at-tawajjuh. Nurut tawajjuh, pertama nurut taujih, yang kedua nurut tawajjuh. Apa maksud daripada nurut tawajjuh ini? Nurut tawajjuh ini adalah cahaya yang lahir, perpaduan daripada hasil perpaduan cahaya daripada kerohanian seorang guru mursyid dan kejujuran seorang murid, kejujuran hati seorang murid nakkan Allah, ingin menuju kepada Allah, yang dipanggil dengan sidqut tawajjuh, seperti mana yang telah diterangkan oleh Sayyidi Ahmad Az-Zarruq radhiyallahu taala an, Ahmad Zarruq dalam kitab Qawaidut Tasawuf. Sidqut tawajjuh ilallah, kejujuran hati nakkan Allah, ingin mencari Allah, ingin mendekati Allah, ingin mencintai Allah. Bila mana ada nurut taujih daripada hati seorang guru mursyid melalui ungkapan-ungkapan nasihat, tunjuk ajar dan lain sebagainya yang diperoleh melalui cinta dan sifat sayang seorang murid kepada guru dia dengan ikhlas dan bersatu padu dengan kejujuran yang ada dalam jiwa dia untuk melalui perjalanan kerohanian untuk mengenali Allah Subhanahu wa taala, maka menjadi terbitlah cahaya yang kedua yang dipanggil nurut tawajjuh. Semakin kuat, barulah hati seseorang dan ruh seseorang itu akan melangkah dengan sedikit lebih laju. Yang tadi itu selangkah, ada selangkah dah letih, dah lelah, penat, nak jatuh, bangkit pula. Tapi bila mana sidqut tawajjuh dia ada dalam diri dia dan semakin perkasa dan berpadu pula dengan cahaya taujih atau nurut taujih daripada hati guru dia, maka langkah hati itu semakin laju. Dan bila mana dia istiqamah dalam keadaan seperti itu, senantiasa bertawajuh kepada Allah, menunaikan kewajiban-kewajiban syariat, demikian juga mengamalkan apa yang telah diberikan oleh guru dia daripada wirid, zikir, demikian juga doa-doa munajat dan lain sebagainya, maka pada akhirnya dia akan sampai juga kepada cahaya penghujung. Apa dia? Nurul muwajah, yang terbit daripada tiga arah, minta maaf, daripada guru hati guru, daripada kejujuran hati dia, demikian juga daripada hadrah ilahiyah yang terus masuk ke dalam jiwa dia melalui hadrah Muhammadiyah. Hadrah ilahiyah menuju kepada hadrah Muhammadiyah, lalu kemudian menuju kepada hatinya. Jadi menjadi satulah cahaya itu, dan itulah kesempurnaan daripada cahaya yang setakat ada dalam jiwa-jiwa para wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Dan untuk boleh sampai kepada peringkat itu, kita kena ada guru mursyid. Kena ada guru mursyid, dan juga kita kena jujur. Ada sidqut tawajjuh dalam jiwa kita.
Allah, Allah. Maka bertuahlah, berbahagialah orang yang memiliki guru mursyid. Yang belum memiliki guru mursyid itu carilah mursyid. Banyak-banyak berdoa kepada Allah dengan doa yang saya sampaikan tadi. Allahumma dullani ala man yadulluni alaik wa awsilni ila man yusiluni ilaik. Kalau tak silap dah ada jamaah kita tadi, sahabat kita yang dah tulis dah doa itu. Betul. Allahumma dullani ala man yadulluni alaik wa awsilni ila man yusiluni ilaik. Naam, jazakillahu khair. Itu adalah satu di antara doa yang diajarkan oleh Sidi Syekh Abdul Qadir Isa Al-Halabi radhiyallahu ta'ala. Allah. Seterusnya kata beliau, kamu akan dikayakan dan tiada difakirkan selepas itu. Bila mana hati kita telah sampai kepada peringkat kehidupan yang sebenar, yaitu kehidupan bergantung hanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, maka seseorang itu akan dikayakan tanpa pernah difakirkan dah selepas itu oleh Allah Subhanahu. Apa maksud daripada dikayakan? Adakah yang dimaksud dengan dikayakan itu banyak harta, kereta, rumah cantik, rumah besar, duit gaji berpuluh-puluh ribu? Yang dimaksud di sini adalah kaya hati, sifat qanaah. Seorang yang telah sampai ke maqam ini, dia telah hidup dengan kehidupan yang sebenar, yaitu kehidupan bersandar kepada sifat al-hayy, sifat kehidupan, sifat hidup yang dimiliki oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala akan mengayakan hatinya. Apa maksud daripada mengayakan hati dia? Meletakkan sifat qanaah dalam hati dia. Dia tidak pernah merasa berhajat kecuali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Apapun yang Allah bagi ke hadapan dia itu, itulah yang terindah, itulah yang terbaik, itulah yang paling mulia dalam pandangan dia. Bukan macam kita. Kita ini terkadang-kadang apa yang Allah bagi kita tak hargai pun. Malah terkadang-kadang kita lagi pandai menghargai apa yang dimiliki orang lain, padahal itu bukan milik kita. Apa pula yang kita miliki yang Allah bagi kepada ke atas diri kita, kita tak hargai pun. Dan tiadalah itu berlaku kecuali disebabkan karena hati yang buta. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fis sudur. Sesungguhnya yang buta bukan mata kepala, tetapi mata yang ada dalam hati. Apa yang menyebabkan hati kita buta? Itu yang perlu kita persoalkan dan kita cari tahu. Apa dia? Sayyidi Ibnu Athaillah Sakandari radhiyallahu ta'ala telah menerangkan dalam kitab Hikam. Apa kata beliau? Beliau berkata radhiyallahu ta'ala an, ijtihaduka fima dumina lak wa taqsiruka fima tuliba mink dalilun ala intimasil basirati mink. Engkau terlalu sibuk untuk mengejar dan mencari sesuatu yang telah dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala ke atasmu, dan lupa untuk menunaikan dan menyempurnakan kewajiban-kewajiban yang dituntut ke atasmu. Tiadalah benda atau perkara itu berlaku kecuali disebabkan karena butanya mata hati. Wa taqsiruka fima tuliba mink dalilun ala intimasil basirat. Oleh sebab itu, buang dunia daripada hati. Buang harapan selain kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, agar hati kita senantiasa hidup dan tidak dimatikan atau dibutakan oleh hijab-hijab yang memandang selain kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu maksud daripada kamu akan dikayakan dan tiada kefakiran selepasnya. Bukan maknanya kaya harta, kaya para aulianya tak perlu pun kepada harta benda. Sebab harta benda mereka yang sebenar adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Itulah segala-galanya. Maksudul kul, kata para ulama, Allahu maksudul kul. Allah adalah harapan dan tujuan segala-galanya. Macam itu. Bukan macam kita. Allah itu nantilah, dunia dulu. Ya kan? Salat dah masuk dah waktu dia, masih tetap kerja lagi, jablah lagi. Masih panjang masa ni. Baru lepas azan, tunggulah 23 minit, 20 40 minit, barulah salat. Maknanya Allah bukan maksudul kul, tapi harta benda itulah yang menjadi maksudul kul bagi diri kita. Allah, banyak benda yang tak kena dalam hati kita yang perlu kita perbetulkan.
Kamu akan dikayakan dan tiada kefakiran selepasnya. Kamu akan diberi anugerah yang tiada halangan selepasnya. Setelah itu Allah Subhanahu wa taala akan senantiasa menuangkan anugerah-anugerah kerohanian ke dalam jiwa dia tanpa sebarang hijab sedikit pun. Orang yang dah sampai makom ni, membersihkan hati dia, menyucikan jiwa dia, mengasingkan atau menepikan keinginan hawa nafsu dia, membuang rasa kewujudan dia, lebur dalam kewujudan Allah Subhanahu wa taala. Yang dipanggil al-fana'u fillah. Maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan anugerah tanpa ada sebarang halangan. Kapanpun anugerah itu akan senantiasa datang. Tak perlu meminta. Tak perlu meminta. Para aulia itu tak perlu meminta. Allah dah bagi terus. Bagi. Sebab apa? Sebab dalam hati dia tak ada sesuatu apapun kecuali Allah. Maka segala sesuatu yang yang dimiliki oleh Allah, yang layak bagi seorang hamba ini, Allah akan bagi. Bukan semua milik Allah Allah bagi kepada dia. Manusia tak mampu menampung seluruh apa yang dimiliki oleh Allah Subhanahu wa taala daripada anugerah. Akan tetapi anugerah yang layak dan diperlukan oleh seorang hamba yang betul-betul menjadi hamba sebenar kepada Allah, tanpa sebarang meminta kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah bagi. Samalah bila mana kita ada seorang anak yang rajin, pandai, lepas tu pula dia rajin berkhidmat lah dengan ikhlas, tak pernah pun dia menuntut, Baba saya nak berkhidmat, nak basuh pinggan ni, tapi jangan lupa lah belanjalah saya KFC dan lain sebagainya. Dia tak cakap macam tu pun. Dia buat je kerja tu, dia buat kerja. Sebab apa? Nak menggembirakan hati ayah dia. Dia melakukannya kerana nak membahagiakan, nak membanggakan hati ayah dia. Ayah dia apa yang dia buat? Dia akan bagilah apapun yang dia nak mengikut kemampuan dan kapasiti seorang anak. Tak perlu pun dia tunggu anak tu meminta sesuatu, belanjalah KFC. Dia tengok aja, oh dia perlu KFC, jom saya belanja KFC. Tengok dia, oh dia perlu basikal, bawa belikan basikal, jom pergi beli basikal. Macam itulah budak yang pandai, budak yang rajin, budak yang pandai berkhidmat, pandai mencuri hati ayah dia. Tapi kalau anak degil, minta sesuatu tu, tetaplah ayah dia bagi, tapi ayah dia bagi tu dalam keadaan marah juga. Tapi tetap kesian juga, sebab anak dia kan, darah daging dia, bagi je lah. Macam tu. Oh ya Allah, kamu akan diberi anugerah yang tiada halangan selepasnya. Oleh sebab itu para aulia ini ilmu dia tak bertepi, tak pernah kering. Sebab ilmu yang ada dalam jiwa seorang wali itu bukan ilmu yang berasal dan bersumber daripada kitab dan akal, tapi bersumber daripada samudra. Ilmu yang dimiliki oleh Allah Subhanahu wa taala setelah mereka mengenali Allah. Para aulia ini, Allah, macam mana nak cakap apa? Menyampaikan ilmu itu tak perlu berfikir pun. Bukan macam kita. Kalau kita ini orang awam, kita perlu susun dulu. Cari dulu ilmu tu, cari kat kitab-kitab, lepas tu kita susun, lepas tu kita latih diri kita, kita hafaz, lepas tu pula kita praktis, tengok depan cermin macam mana nak menyampaikan. Letih juga kan. Para aulia tak? Mereka tidak perlu kepada kitab. Sebab hati mereka itu adalah lembaran-lembaran kitab Allah, lembaran-lembaran ilmu, atau lembaran-lembaran di mana Allah Subhanahu wa taala menuliskan ilmunya di lembaran-lembaran hati itu. Para aulia macam itu. Oleh sebab itu para aulia tak kering, ilmu dia tak kering. Sudahlah tak kering, lepas tu pula tidak membosankan. Walaupun berulang-ulang kali kita dengar, ada aja hikmah, ada aja rasa lain yang berbeza dibandingkan ketika mana kita mendengarnya first time, semalam, kedua malam lepas dan lain sebagainya. Para aulia macam itu. Tapi bila mana ilmu itu disampaikan oleh seorang yang hatinya kering daripada ma'rifah kepada Allah, kering daripada takwa, kering daripada cinta, kering daripada cahaya, kosong daripada cahaya, sekali kita dengar itu dah bosan dah kita.
Sudahlah, bosan lepas tu pula tak menambah keyakinan dan kerinduan kita kepada Allah, tak menambah tauhid kita kepada Allah. Itu tanda yang ilmu itu bukan daripada hati, akan tetapi daripada akal. Daripada akal dan disampaikan oleh lisan, bukan daripada hati ke lisan. Ya, kata ulama, kullu ma kharaja minal qalbi dakhala ilal qalb. Ya, seluruh apa yang keluar dan terpancar daripada hati melalui lisan, maka mesti akan sampai juga ya ke dalam hati orang yang mendengarkan, bukan setakat sampai kepada telinga. Kamu akan diberi kerehatan yang tiada derita kemudian. Apa maksud daripada kerehatan? Kerehatan itu bukan maknanya rehat, tidur, ya para aulia tidur, tak. Maksudnya seberat apapun, sebanyak apapun ibadah yang mereka lakukan, tak ada rasa letih. Sebab apa? Malah kerehatan hidup mereka itu berada dalam khidmat, menyembah, ya, beribadah kepada Allah. Kalau kita, ada juga rehat kita, tapi rehat kita berbaring, ya kan? Bersandar, tidur, itu rehat kita. Ya, kalau para aulia tak. Kerehatan mereka itu dalam beribadah kepada Allah. Seperti mana yang dicontohkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam ketika mana bersabda, memerintahkan Sayyidina Bilal untuk segera iqamah. Segera iqamah. Arihna ya Bilal, kata baginda sallallahu alaihi wasallam. Wahai Bilal, rehatkanlah kami nih. Dah dahaga sangat nih. Maksudnya apa? Cepat-cepatlah qomat. Ya, kami nak rehat nih dalam ibadah. Ya, kalau kita rehat daripada ibadah, kalau para aulia rehat dalam ibadah, itu perbezaan. Ar-roha fil ibadah, war-roha anil ibadah. Kata orang Arab macam itulah. Kalau kita ini merasa rehat di luar ibadah, kita tidur rehat, ya kan? Makan rehat, bersandar rehat. Tapi kalau ibadah penat, letih, lelah, ya kan? Malas, berat, nah, macam itulah. Kalau para aulia tak, di luar ibadah itulah yang memenatkan mereka, sehingga mereka senantiasa menjaga diri agar senantiasa berada dalam ibadah dan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu maksud daripada ya, ungkapan beliau, ya, kamu akan sudah tadi, ya, kamu akan diberi kerehatan yang tiada derita ya kemudiannya. Nah, itu yang perlu kita paham. Ya, macam itulah cara kita memahami kitab para aulia, terutamanya kitab Sidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Jangan pula kita memahami secara secara apa yang zahir, jangan. Kamu akan diberi kerehatan yang tiada derita kemudiannya. Maknanya Ustaz, rehatlah tuh. Maknanya tak perlu sholat lah kan. Lepas tu pula tak akan sakit-sakitan lah. Tetaplah sakit para aulia. Malah orang yang paling banyak menderita, tubuh badan mereka yang paling banyak menanggung derita, penyakit dan lain sebagainya adalah para aulia. Tapi tubuh badan mereka aja, hati mereka senantiasa happy. Ya, bukan macam kita. Macam kita ini, tubuh badan kita nampak sehat, tapi hati kita menderita. Ya, sakit hati, sakit jiwa. Nah, itulah yang berlaku. Para aulia tak, walaupun mereka dalam keadaan miskin, fakir, sakit-sakitan, hati mereka senantiasa bahagia. Hati mereka senantiasa sejahtera bersama Allah Subhanahu. Itu maksud daripada ya, diberi kerehatan dan tiada derita kemudiannya. Sekarang yang menjadi soalan, apa sebenarnya yang menyebabkan kita merasa menderita, merasa tersakiti oleh musibah yang dibawa oleh Allah, yang dihantar oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita? Apa sebenarnya yang menyebabkan hati kita menderita dan tersakiti, merasa tersakiti? Sebenarnya bukan sebab musibah itu ya Allah. Sebenarnya musibah itu macam angin lalu je. Angin lalu je. Ada tak dalil dia? Adalah dalam hadis baginda sallallahu Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam hadis qudsi, saya menurunkan musibah bukan untuk menyakitimu, tapi kamu yang merasa tersakiti. Apa yang menyebabkan kita tersakiti? Yang menyebabkan kita tersakiti adalah dosa-dosa kita, kesilapan-kesilapan kita. Itulah yang menyebabkan kita merasa tersakiti. Walaupun sebenarnya musibah itu bukannya datang untuk menyakiti diri kita, tapi kita yang merasa tersakiti. Mau tak saya bagi satu contoh macam ni? Saya bagi contoh ya. Mungkin tidak terfikir oleh akal kita, tapi sebenarnya contoh ini sangat logik. Contoh macam ni.
kita ada kereta baru. Baru belilah, petang tadi atau pagi tadi kita beli. Kita terlalu gembira. Dan mestilah kita jaga betul-betul lah kereta itu kan. Lepas itu kita pergi masjid lah. Semangat sangat. Wah, alhamdulillah ada kereta baru. Masya Allah, pergi masjid. Parking elo-elo, lepas itu masuk masjid. Masya Allah. Tapi apa yang berlaku dalam masjid itu? Tubuh badan kita menghadap kiblat, tapi hati kita menghadap kereta. Iya kan? Cantiknya color kereta saya. Allah, luar biasa, alhamdulillah. Tak sangka pula, macam tak percaya pula, macam mimpi pula. Ada kereta baru nih, dah puluh-puluh tahun dah ya berangan-angan nak kereta baru, tapi Allah bagi saat ini. Tubuh badan dia solat menghadap ke kiblat, tapi hati dia bukannya menghadap kepada Allah, tapi menghadap kepada kereta dia. Maknanya kiblat dia kereta dia lah. Allah cemburu. Allah cemburu. Allah marah. Sebab bukannya Allah bagi kereta itu ya, agar hati dia berkiblat kepada kereta, tapi agar dia bersyukur kepada Allah dan guna pakai kereta itu untuk beribadah kepada Allah. Tapi lain pula yang dia buat. Oke lah. Lalu kemudian apa yang berlaku? Allah Subhanahu wa ta'ala hantarlah ya, seorang manusia yang mungkin dia tak sengaja kok. Ya, lalu kat situ, lalu kemudian dia bawa kunci, lalu kemudian anak kunci dia itu mengenai kereta baru itu, lalu nampaklah calar sikit kan, tergores macam itu. Bila mana tuan kereta keluar, hati dia merasa sakit sangat, betul-betul sakit. Mungkin tak pernah dia merasai sakit hati sesakit itu. Padahal yang tergores adalah kereta, tapi yang sakit adalah hati dia. Itu yang pelik itu. Itu tanda bahwa kereta itu ada dalam hati dia. Demikian juga musibah itu datang sebenarnya bukan untuk menyakiti diri kita, tapi untuk mengangkat martabat kita, untuk mengangkat derajat kita, untuk mengampuni dosa-dosa kita, untuk meleburkan kesilapan-kesilapan kita. Tapi disebabkan karena hati kita bukan bersama Allah, tidak sedang bersama Allah Subhanahu wa ta'ala, musibah yang sepatutnya nak angkat hati kita menuju kepada Allah bertukar menjadi suatu penderitaan. Sebab apa? Hati kita tidak bersama Allah. Itu aja masalah dia sebenarnya. Cobalah kalau sekiranya hati kita bersama Allah, senantiasa tawajuh kepada Allah, sebesar apapun musibah yang datang, kita akan relax. Malah kita akan bersyukur, alhamdulillah, hati saya ya, dijemput. Dijemput maknanya diambil oleh musibah itu menuju kepada Allah. Sebab hakikat daripada musibah dan cabaran itu adalah surat cinta daripada Allah kan. Surat cinta lah itu. Tapi kita yang tak faham sebab hati kita tidak bersama Allah, bukannya bersama Allah. Saya macam inilah, saya bagi satu ilustrasi atau gambaran. Ada orang yang tidak cinta, ada orang yang kita tidak cinta kepadanya. Kita tak cinta pun kepada orang itu. Malah kenal pun tak kenal. Kita pun tak pernah kenal kepada dia. Lalu kemudian tiba-tiba aja dia hantar surat cinta. Bila mana kita baca, tersentuh tak hati kita? Boleh tak kita faham apa maksud dia? Semakin berbunga-bunga tak hati kita? Yang berlaku adalah hati kita berangan-angan. Siapalah pula yang hantar? Merasa bangga dan lain sebagainya. Tapi kalau sekiranya surat cinta itu dihantar oleh kekasih dia dan dia pun sangat cinta kepadanya, Allah, dia akan bersyukur. Dan musibah itu sebenarnya surat cinta daripada Allah Subhanahu wa ta'ala bagi orang yang faham. Ada tak dalil dia? Banyak sangat dalam Al-Quran dan hadis baginda sallallahu alaihi wasallam. Ya, coba Ustaz ya, kemukakanlah 1-2 ayat atau hadis agar hati kami boleh semakin yakin yang musibah itu adalah surat cinta daripada Allah. Oke, baik. Dalam satu hadis baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, kama qala sallallahu alaihi wasallam, yang disebutkan oleh Al-Imam An-Nawawi dalam kitab Riyadhus Shalihin, yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim pada bab sabar, ya, bab tentang sabar itu kan. Baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, kama qala sallallahu alaihi wasallam, innallaha idza ahabba aqwaman ibtalahum. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa ta'ala bila mana mencintai suatu kaum, satu di antara tanda yang Allah cinta kepada mereka, musibah yang senantiasa datang. Tujuan musibah itu apa? Disebutkan dalam suratul Ankabut. Tujuannya adalah untuk mengangkat,
untuk menyempurnakan keimanan. Allah Subhanahu wa taala berfirman, ahasiban nasu ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Adakah manusia ini menyangka bahwa setelah mereka mengaku beriman kepada Allah Subhanahu wa taala mereka tidak dicabar? Maksud daripada ayat ini, ya, tujuan daripada cabaran itu adalah untuk menyempurnakan keimanan. Tetapi kita merasa tersakiti oleh musibah, penyakit dan lain sebagainya, itu disebabkan karena hati kita tidak bersama Allah. Itu aja masalahnya. Kalau sekiranya hati kita senantiasa bersama Allah, fana dalam mencintai Allah, lebur dalam, ya, ketunggalan Allah Subhanahu wa taala, Allah sebesar apapun musibah yang datang, kita akan happy, kita akan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi itulah, ketika anugerah itu dibungkus dengan bungkusan yang tidak kita sukai, maka anugerah kita tidak akan memandang kepada anugerah itu. Kita tertipu oleh bungkusan. Ya kan? Ada orang yang bagi handphone baru kepada kita, tapi saja dia bungkus dengan bungkusan, tak tahulah, bungkusan yang kurang menarik lah, atau mungkin nampak menjijikkan misalkan. Kita tak nak ambil. Sebab apa? Yang nampak itu luaran dia. Kalau sekiranya kita tahu apa isi dia, Allah, kita akan gembira. Nah, demikian juga lah musibah sebenarnya, penyakit dan lain sebagainya. Tapi ketika hati kita ini terbelenggu oleh nafsu dan dosa-dosa, terhijab oleh dosa, maka tak nampaklah, ya, tak terdeteklah apa yang berada di sebalik daripada bungkusan musibah yang datang menghampiri hidup kita itu. Macam orang buta, ya kan? Na'udzubillah. Engkau akan diberi ilmu sehingga tidak ada kejahilan selepasnya. Allah Subhanahu wa taala juga akan memberikan ilmu dia tanpa perlu belajar. Tapi pertama, mula-mula melalui proses belajar lah. Tapi bila mana dah sampai peringkat ini, tak perlu belajar. Allah yang ajar terus. Ada tak dalil dia, Ustaz, tak perlu belajar nih? Bukan tak perlu belajar mula daripada awal tadi, tak. Mula-mula itu kena belajar dulu lah. Belajar nahwu, sharaf, balaghah, ma'ani, ilmu tafsir, ilmu hadis dan lain sebagainya, mengaji kepada para ulama, mengamalkan dengan ikhlas, membersihkan hati, mentazkiyah jiwa. Lalu kemudian barulah sampai ke tahap di mana, ya, Allah terus yang mengajari, ya, hati dia dengan ilham. Ada tak dalam Al-Quran? Ada, semua ada dalam Al-Quran. Allah Subhanahu wa taala berfirman pada penghujung daripada ayat yang paling panjang dalam Al-Quran, yang berada pada suratul Baqarah juzuk yang ketiga, yang pada mulanya itu Allah Subhanahu wa taala bercerita tentang macam mana jual beli, kan. Ayat yang paling panjang dalam Al-Quran. Permulaan daripada ayat dia, ya ayyuhalladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu wal yaktub bainakum katibun bil adl. Penghujung daripada ayat itu, wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Bertakwalah kamu kepada Allah Subhanahu wa taala dengan ilmu dan mengamalkan ilmu itu dengan ikhlas. Wa yu'allimukumullah. Maka Allah Subhanahu wa taala lah yang seterusnya akan mengajarimu ilmu tanpa melalui proses belajar. Macam itu. Ada tahapan dia, ada peringkat-peringkat dia. Peringkat kita sekarang ini belajar daripada kitab lah, belajar daripada para ulama, para ustadz dan lain sebagainya. Nah, lepas itu kita amalkanlah, kita bersihkan hati kita, cari pula ilmu, amalkan, bersihkan hati kita. Lepas itu barulah bila mana kita telah layak untuk menerima ilmu terus daripada Allah melalui ilham, setelah hati kita bersih dan suci, setelah ditarbiyah oleh seorang guru mursyid, maka barulah Allah Subhanahu wa taala akan tumpahkan, ya, ilmu-ilmu, ya, ma'rifah itu ke dalam jiwa kita. Kamu akan bahagia tanpa kesengsaraan. Bahagia tanpa kesengsaraan bukan bermakna tak ada penderitaan. Ada penderitaan, tapi hati dia senantiasa tetap merasa happy. Kamu akan dimuliakan tanpa dihinakan. Apa maksud daripada dimuliakan? Orang akan hormat kepada dirinya dan dalam keadaan dia tidak merasa layak untuk dihormati. Nah, itu tanda, itu hati seorang wali macam itu. Itu tanda yang seseorang itu wali. Orang hormat kepada dia, tapi dia senantiasa merasa tak layak untuk dihormati. Itu hati yang bersih, hati yang suci. Tapi kalau mabuk pujian, mabuk kehormatan, dia nak semua orang hormat kepada dia, padahal tak ada pun benda atau sesuatu yang layak, ya, untuk yang ada pada diri dia yang melayakkan orang lain hormat kepada dia.
Sudahlah dia jahil, sudahlah dia macam-macam, tapi dia anak orang semua hormat kepada dia, tapi dia pula tak pernah mencoba dan mahu untuk menghormati orang lain. Nah, inilah orang gila kehormatan. Kalau dalam bahasa Indonesia dipanggil gila pujian, gila mabuk pujian dan mabuk kehormatan, macam itulah. Para aulia ini akan dihormati oleh seluruh makhluk dalam keadaan dia merasa tak layak untuk dihormati, dalam keadaan dia merasa hina. Nah, itulah kemuliaan yang sebenar. Jadi sebenarnya mudah aja nak mengukur dan mengenal pasti adakah kita ini tergolong sebagai orang mulia atau tak. Bila mana ada orang mencaci maki kita, kita merasa tersakiti, itu tanda bahwa kita bukan orang mulia. Itu pertama. Ada orang mencaci kita, memaki hanum kita, lalu kita merasa tersakiti, kita merasa terzolimi, merasa terhina. Itu tanda bahwa sebenarnya kita bukannya orang mulia. Kita ini bukan orang mulia. Malah betul lah itu kita ini adalah orang yang hina, sebab kita merasa terhina ketika orang menghina kita, ya kan? Tapi bila mana kita tak merasa terhina, tak merasa tersakiti oleh hinaan orang lain, itu tanda yang kita ini adalah seseorang yang memiliki hati mulia. Demikian juga kalau sekiranya ada orang yang memuliakan kita, menghormati kita, menghargai kita, kita tidak pernah merasa layak untuk dihormati, sebab kehormatan dan kemuliaan itu hanya layak melekat pada zat Allah Subhanahu wa taala saja. Itu tanda bahwa hati kita mulia. Tapi kalau ada orang memuliakan kita, menghormati kita, kita pula merasa megah, kepala kita rasa makin besar kan. Lalu kita merasa kalau kita cakap dalam hati kita, macam itulah, kau orang tak tahu ke yang saya ini memang orang mulia. Itulah orang yang paling hina di dunia. Na'udzubillah. Kamu akan didekatkan tanpa dijauhkan. Apa maksud didekatkan tanpa dijauhkan? Para jamaah sekalian, inilah cara saya menyampaikan pengajian atau daurah dalam kitab ini. Kalau setakat terjemah itu saya rasa saya pun tak seberapa suka. Saya lebih suka merincikan satu perkataan demi perkataan, agar kita boleh merasai dan boleh faham betul apa tujuan dan matlamat sebenar daripada tulisan yang ditulis oleh Sidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani ini. Kata beliau, kamu akan didekatkan tanpa dijauhkan. Apa maksudnya? Macam ini maksudnya. Seorang wali ini akan senantiasa dekat kepada Allah, senantiasa mendekat kepada Allah dalam keadaan apapun jua. Habis, macam mana Ustaz kalau sekiranya dia bermaksiat? Tetap maksiat itu menghampirkan hati mereka kepada Allah, bukan macam kita. Kalau kita ini tak kiralah maksiat ketaatan menjauhkan hati kita daripada Allah. Hati kita semakin jauh daripada Allah. Semakin banyak ibadah kita semakin jauh daripada Allah. Sebab apa? Kita merasa bangga diri. Kita merasa kitalah yang melakukan ibadah itu. Ibadah itu akan semakin menjauhkan kita daripada Allah. Kita tunjuk-tunjuk pergi umrah, ya Allah. Orang pergi umrah itu sepatutnya hati itu fokuslah kepada Allah. Ini tak fokus kepada kamera. Ambil gambar. Alhamdulillah saya dah tawaf ni, tawaf yang ketiga, keempat ini. Hantar gambar. Nak tunjuk juga, naab juga. Allah Akbar. Itulah ibadah yang semakin menjauhkan diri seorang itu daripada Allah. Apatah lagi maksiat itu memang confirm lah. Kalau para aulia tak, antara ibadah dan maksiat sama aja, semuanya mendekatkan hati mereka, semakin mendekatkan hati mereka kepada Allah. Macam mana cara? Apa maksud dia? Bila mana mereka beribadah, setelah beribadah mereka merasa semakin hina di hadapan Allah, mengembalikan pujian kepada Allah, bahwa Allah lah yang menggerakkan hati mereka, Allah lah yang memberikan kekuatan kepada mereka untuk beribadah, Allah lah yang memberikan hidayah dan taufik kepada mereka untuk melakukan ibadah, dan Allah lah yang menggerakkan tubuh badan mereka untuk beribadah, untuk menyembah Allah. Dan bila mana mereka melakukan maksiat, dan maksiat yang mereka lakukan bukanlah maksiat yang saja-saja dia orang buat. Sebab seorang wali mana ada keinginan bermaksiat? Kalau ada keinginan bermaksiat, wali lah, itu bukan wali. Tapi macam mana pun jua, wali ini bukannya nabi, wali ini bukannya malaikat yang tak ada dosa dan silap. Tetaplah dia berdosa, melakukan kesilapan. Tetapi kesilapan yang bukan perkara yang memang saja dia orang cadangkan atau dia orang buat secara sengaja. Tapi memang kalau dalam bahasa Arab Mu'ammiyah itu dipanggil ghasban anhu, maksudnya terpaksa lah, sebab takdir. Tetapi bila mana setelah melakukan maksiat itu mereka terus kembali kepada Allah.
Seketika itu juga mereka bertaubat kepada Allah. Bukan macam kita. Kalau kita ini setelah melakukan maksiat kepada Allah, memanglah ada keinginan untuk bertaubat, tapi ambil masa, ya kan? Ambil masa. Kalau para aulia tak, seketika itu juga mereka kembali kepada Allah bertaubat, maka dosa itulah yang menyebabkan mereka semakin hampir kepada Allah Subhanahu wa taala. Macam itu maksud dia. Bukan maknanya seorang wali itu tidak berdosa. Suatu masa dulu Sayyidil Imam Al-Junaid radhiyallahu taala ditanya oleh murid beliau, "Ya Imam, halil waliyu yazni?" Apakah seorang wali itu boleh berzina? Lalu kemudian Sidil Al-Imam Al-Junaid radhiyallahu taala menundukkan kepala beliau, seolah-olah mencari ilham lah, mencari jawaban daripada hati beliau. Naam, al-waliyu yazni. Boleh, wali itu boleh berzina. Maksud dia apa? Kalau memang telah pun ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala dia berzina, mestilah berzina. Tetapi perbezaan dia, orang yang berzina, orang awam yang berzina dan wali yang berzina memang jauh berbeza lah. Kalau orang awam berzina ini, memang saja dia nak berzina. Dia buat cadangan. Lepas itu pula dia akan bangga, dia akan dia menikmatilah dosa itu. Kalau wali tak, memang dia tak ada keinginan untuk melakukan maksiat, apatah lagi dosa besar. Tapi sebab memang takdir hidup dia macam itulah. Lalu kemudian Sayyidi Al-Imam Al-Junaid radhiyallahu ta'ala menakal satu ayat dalam Al-Quran, wa kana amrullahi qadaran maqdura. Dan ketetapan Allah Subhanahu wa ta'ala yang telah ditetapkan, apapun jua alasan dia mesti akan tetap berlaku juga kepada siapapun dia. Nah, itulah maksud dia. Tapi bezalah seorang wali yang melakukan dosa dengan orang awam. Kalau orang awam ni memang dosa yang dibanggang-banggakan. Terkadang-kadang malah dia merasa bangga dengan dosa dia. Dia beritahulah kawan dia, hari ini tahu tak, tengoklah kereta dia tu, kereta dia calar itu sebab saya lah yang buat itu. Macam tu dia bangga atas dosa dia. Nauzubillah. Kalau para aulia tak, dia orang tak memandang pun kepada maksiat, sebab maksiat ini makhluk kan. Hati mereka senantiasa takluk kepada Allah, bergantung kepada Allah. Tapi benda-benda macam tu memang tak logik langsung, sebab ini adalah perkara-perkara yang berhubung kait dengan keimanan, berhubung kait dengan i'tiqad, bukan berhubung kait dengan akal logik. Kamu akan diangkat tanpa dijatuhkan. Maksudnya apa? Adakah dia senantiasa dimuliakan oleh manusia tak? Terkadang-kadang dihinakan atau dihina oleh manusia, tetapi tujuannya untuk mengangkat derajat mereka. Kamu akan dimuliakan tanpa diremehkan. Bukan bermakna tak ada orang yang meremehkan, tetap ada orang yang meremehkan, tetapi orang yang sesuatu yang dilakukan oleh orang lain ke atas dirinya dengan cara meremehkan itu tidak akan mengurangkan kemuliaan dia. Dia senantiasa redha, tak membalas. Bukan macam kita. Kalau ada orang yang menghina kita, Masya Allah, balasan kita terkadang-kadang lagi melampau dibandingkan apa yang dia buat. Walaupun memanglah dalam Islam, bila mana ada orang yang menzolimi kita, boleh jika kita balas dengan kezaliman, tetapi kezaliman yang sama, tak boleh lebih, tak boleh melampau. Tetapi memaafkan dan bersabar itu lebih mulia. Dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, "Faman ya'tada 'alaikum fa'tadu 'alaihi bimithli ma'tada 'alaikum." Barang siapa, faman ya'tada 'alaikum, barang siapa yang melakukan kezaliman, keburukan ke atas dirimu, bolehlah kamu balas seperti mana kadar, mengikut kadar keburukan dia ke atas diri kamu. Tapi tak boleh lebih daripada kadar keburukan dia ke atas diri kita. Tetapi memaafkan itu lebih mulia. Wa anta'fu aqrabu littaqwa. Kalau sekiranya kamu memaafkan, maka itu lebih hampir kepada takwa. Demikian juga di ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma 'uqibtum bih wa la in sabartum lahu khairul lis-sabirin." Bila mana ada orang yang membuat kezaliman ke atas dirimu, maka boleh kamu membalasnya dengan yang serupa. Wala in sabartum lahu khairul lis-sabirin. Akan tetapi bila mana kamu bersabar, memaafkan, itu lebih mulia. Kamu akan disucikan tanpa dinodai agar seluruh cita-citamu terwujud dan seluruh harapanmu tertunaikan. Orang yang telah sampai ke makom ini,
disucikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jiwa dia senantiasa dijaga oleh Allah, dibagi ismah, dipanggil ismah. Apa maksud daripada ismah? Ismah itu adalah pemeliharaan daripada keinginan-keinginan lain selain daripada kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka kamu akan menjadi seperti berlian merah yang hampir tidak terlihat dan mulia tanpa bandingan, tunggal tiada duanya, satu tiada berbanding. Allah tiada berbilang. Maka seorang yang seperti ini dipanggil macam kibritul ahmar, berlian merah. Sebenarnya tak ada pun berlian yang merah, tapi itu adalah satu kata simbol yang diguna pakai oleh para ulama untuk memberikan gelaran kepada seseorang yang tiada bandingnya di dunia ini. Tiada bandingan ketakwaan dia, ma'rifah dia, cinta dia, wara dia, fana dia, baqa dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Tunggal dalam ketunggalan. Tunggal dalam ketunggalannya dan tunggal tiada duanya. Oh, ini apa dia kata yang kalau kita tafsirkan, syarahkan memang ambil masa. Fardan bi fardin. Ya, istilah dia. La tusyarak, la tujanas. Itu istilah-istilah yang beliau guna pakai untuk menjelaskan tentang kedudukan seseorang yang tiada berbanding. Kegaiban dalam kegaiban. Apa maksud dalam kegaiban? Ke dalam kegaiban kamu adalah hakikat kegaiban. Maksudnya tiada seorang pun yang mengenali ya hak keistimewaan kamu di sisi Allah Subhanahu wa taala. Lalu kemudian istilah ini digunakan pakai oleh ulama lain dengan istilah al-insanul kamil. Seperti mana yang telah diterangkan oleh Sayyidi Al-Imam Abdul Karim Al-Jili dalam kitab Al-Insanul Kamil. Nah, inilah ini maksud dengan manusia yang sempurna. Manusia yang sempurna dalam kapasiti dia tetaplah sebagai manusia, bukan sebagai seorang nabi dan rasul. Maksudnya apa? Sesempurna apapun seorang manusia itu ada juga kekurangan dia. Ada juga kekurangan dia, tapi kekurangan itu tidak dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala, sebab kekurangan itu adalah kekurangan yang tidak mengurangkan kedudukan dan kemuliaan dirinya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Rahasia dari rahasia, dan itu perlu penjelasan yang panjang ya, kita tak cukup masa nak terangkan makna-makna itu, tapi ada aja para ulama terangkan dalam kitab-kitab mereka. Allah. Dan saat itu engkau menjadi pewaris setiap nabi. Apa maksud pewaris setiap nabi? Bukan mewarisi kenabian, tapi mewarisi akhlak, mewarisi sifat-sifat, mewarisi ilmu, mewarisi kerohanian dan lain sebagainya. Bukan mewarisi kenabian. Sebab ya, tak ada dah nabi selepas baginda sallallahu alaihi wasallam. Maka Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin. Tak ada dah nabi selepas baginda sallallahu alaihi wasallam. Jadi yang dimaksud di sini mewarisi kerohanian, ketakwaan, adab, akhlak, ilmu dan lain sebagainya. Engkau menjadi abdal dan denganmu segala kesukaran akan terurai. Apa maksud daripada abdal? Abdal ini adalah peringkat dalam kewalian. Jadi kewalian ini macam susunan susunan jawatan dalam kerajaan. Ada Perdana Menteri, ada Timbalan Perdana Menteri, ada menteri-menteri, demikian juga ada menteri besar, ada adun dan lain sebagainya. Kalau dalam bahasa Indonesia ada presiden, ada wakil presiden, ada menteri keuangan, ada menteri pertahanan, demikian juga ada gubernur, ada bupati, ada camat. Itulah istilah-istilah dia. Kewalian juga macam itu. Kewalian berperingkat. Ada dipanggil kutub. Kutub terbahagi menjadi dua. Kutubuz zaman dan kutubul makan. Kutubuz zaman ini adalah pengetua daripada seluruh wali yang setakat ada satu je dalam setiap zaman, setiap waktu, setiap masa. Bila mana beliau meninggal dunia akan ditukar atau digantikan oleh naib dia. Ya, naib ini ada dua, naib jalali dan naib jamali. Itu diterangkan para ulama. Demikian juga ada peringkat abdal. Abdal ini ada beberapa orang. Ya, ada beberapa orang. Ada 6 ke 8 orang ya, abdal itu. Demikian juga ada kutubul makan. Kutubul makan ini adalah pengetua kepada para aulia di kawasan-kawasan tertentu. Misal misal di Selangor ini adalah pengetua dia. Lepas itu pula di Perak pula, ke Kedah pula ada pengetua dia, dipanggil kutubul makan.
Demikian juga seterusnya ada nuqaba, ada nujaba dan lain sebagainya. Dan itu diterangkan oleh para ulama, diantaranya adalah Sayyidil Imam Ibnu Arabi radhiyallahu taala an dalam kitab Futuhatul Makkiyah. Demikian juga banyaklah, ramailah ulama yang menerangkannya. Di antaranya juga adalah Al-Imam Sya'rani radhiyallahu taala dalam kitab-kitab beliau. Malah Al-Imam Suyuti radhiyallahu taala mengarang satu kitab yang menjelaskan tentang dalil-dalil dan bukti kewujudan para wali dengan peringkat-peringkat masing-masing. Ada kitab dia. Denganmu hujan diturunkan, maksudnya dengan berkat doamu tuh hujan diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tanaman akan tumbuh denganmu bala dan bencana ditolak daripada golongan am dan khas, penghuni lembah, pemimpin dan rakyat jelata, para pemimpin dan seluruh umat manusia. Maksudnya orang ini telah menjadi pusat pandangan Allah Subhanahu wa taala. Jadi di dunia ini para jamaah sekalian, ketika mana Allah Subhanahu wa taala ingin menurunkan rahmat, keberkatan dan kebaikan, maka Allah Subhanahu wa taala akan mencari tempat yang paling suci. Sebab keberkahan dan seluruh apa yang akan diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada kebaikan itu adalah sesuatu yang suci, sebab berasal dan bersumber daripada Zat yang Maha Suci. Maka Allah Subhanahu wa taala mencari tempat yang suci yang layak untuk menjadi tempat turunnya karunia Allah itu. Allah cari. Ternyata tiada sesuatu tempat pun yang dijumpai oleh Allah Subhanahu wa taala yang lebih suci dibandingkan hati para aulia. Hati para aulia. Itulah tempat yang paling suci. Maka Allah Subhanahu wa taala menurunkan anugerah dan karunia itu melalui hati para aulia. Sebab sesuatu yang suci setakat layak bertempat di tempat yang suci, turun di tempat yang suci. Dan tiadalah sesuatu yang paling suci di dunia ini setelah kewujudan para nabi dan rasul kecuali qulubul aulia. Qulubul aulia itu wi'a. Qulubul aulia itu adalah tempat di mana Allah Subhanahu wa taala menurunkan karunia dan anugerah daripada langit turun. Nah, oleh karena itu di mana-mana pun ada seorang wali yang hidup, ada seorang wali kat situ, tak kiralah hidup ke, meninggal dunia ke, janji ada makam lah kat situ, makam para aulia, maka mesti akan senantiasa, tempat itu akan senantiasa diliputi keberkatan, berkah. Demikian juga kedamaian dan ketentraman serta keamanan, macam itu. Itu maksud daripada ungkapan beliau ini luar biasa. Dan ini sebenarnya adalah diantara ilmu asrar, ilmu rahasia ketuhanan yang beliau ajarkan kepada kita. Dan engkau menjadi sumber tenaga bagi alam semesta dan hamba-hambanya. Wah, ini lagi tinggi nih. Apa maksud dia nih, Ustaz? Bukan Ustaz. Apa maksud dia nih? Kenapa pula dia menjadi sumber tenaga di dunia ini? Memanglah yang menjadi sumber tenaga di dunia ini adalah para aulia, terutamanya kutubuz zaman. Kutubuz zaman itulah yang menjadi mahallun nazarir Rabb, tempat Allah Subhanahu wa taala memandang. Disitulah Allah Subhanahu wa taala menurunkan kekuatan untuk menjaga keseimbangan dunia ini, para aulia. Oleh sebab itu dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala menyebut para aulia itu dengan gelaran gunung-gunung, wal jibala autada, gitu kan. Dan gunung-gunung ini adalah pasak kepada bumi. Manakala gunung, tanah, batu itu sebagai pasak kepada bumi yang kita pijak ini, para aulia juga adalah pasak kepada keseimbangan, wujudnya keseimbangan dalam kehidupan di bumi ini. Di mana-mana pun tempat, tak ada wali kat situ, sama ada wali yang masih hidup ataupun yang telah meninggal dunia, mesti akan berlaku huru-hara. Tapi di mana-mana di situ ada seorang wali yang hidup ataupun telah meninggal dunia, janji ada makam dia di situ. Kalau sekiranya pun Allah Subhanahu wa taala nak menurunkan suatu cabaran ke musibah kat situ, semua boleh. Suara Ustaz perlahan macam jauh. Semua boleh dikurangkan dengan keberkatan
ya, kewujudan daripada seorang wali itu. Tapi tak payahlah kita nak beribadah sebab nak jadi wali, ya. Insya Allah tak akan jadi juga. Kalau kita beribadah dan tujuan wali itu tak jadi. Tapi bila mana kita beribadah kerana Allah semata-mata dan ikhlas dan kejujuran, insya Allah adalah, ya, Allah bagi rezeki nanti. Tapi kalau tujuan dia nak jadi wali itu tak payahlah, ya, kena tukar niat itu. Buat je kerana Allah Subhanahu wa taala semata-mata tanpa memandang kepada selain Allah. Kata Al-Imam Junaid radhiyallahu taala an dalam kitab Tajul Arifin. Demikian juga Al-Imam Al-Qushairi radhiyallahu taala an dalam kitab Ar-Risalatul Qushairiyah. Sesiapa orang yang menyembah Allah Subhanahu wa taala dengan tujuan nak menjadi wali, mesti takkan pernah menjadi wali. Ini peringatan bagi kita agar kita menyembah Allah dengan kesungguhan hati dan keikhlasan, dan jangan sebab nak jadi wali. Dengan demikian orang akan berdatangan menemuimu dengan berjalan kaki, membawa bingkisan, hadiah dan khidmat bantuan dengan izin Sang Pencipta segala sesuatu, ya, dalam semua keadaan. Sebenarnya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani ini luar biasa beliau. Beliau sedang bercerita tentang diri beliau sendiri tapi tak sebut nama. Ya kan? Coba kita baca sejarah kehidupan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani sebelum menjadi wali besar itu, menjadi kutub itu. Masya Allah, samalah dengan apa yang beliau ceritakan sini. Ketika beliau dah menjadi wali kutub, maka orang datang bawa hadiah, makanan, minuman dan lain sebagainya. Tapi beliau tak ambil pun. Beliau ambil bukan untuk diri, tapi beliau ambil lepas itu dibagikan kepada fakir miskin. Beliau sedang bercerita tentang diri beliau sendiri radhiyallahu taala. Tapi tanpa menyebut nama, ya, agar tak ada, ya, agar orang tak menuduh riak pula, nak tunjuk diri pula, macam itulah. Lisan senantiasa menyebutmu dengan kebaikan, pujian, sanjungan dan penghormatan dengan penuh keindahan kata. Orang akan senantiasa memuji orang seperti itu, walaupun dia telah meninggal dunia beratus-ratus tahun. Sama lah si Syekh Abdul Qadir Al-Jilani itu, betul lah. Dah berapa kurun dah, ya, beliau meninggal dunia, tapi kebaikan dan kesolehan, ilmu beliau tetap masih didendangkan, disebut-sebut, disampaikan, diajarkan, diamalkan oleh, ya, manusia, oleh umat Islam. Masya Allah, luar biasa. Senantiasa orang mendoakan beliau radhiyallahu anhu, qaddasallahu sirrah dan lain sebagainya. Tiada dua orang yang beriman yang tidak sependapat denganmu. Maksudnya apa? Semua orang akan suka kepada kamu. Semua orang beriman mesti, ya, mencintai kamu. Tak kiralah orang yang beriman yang taat ke, yang bermaksiat ke, yang derhaka ke, mesti akan mencintai kamu. Sebab Allah yang mengatur hati seluruh manusia, kan. Wahai sebaik-baik penghuni padang pasir yang mengembara. Inilah beliau ini sebenarnya. Sebab dalam sejarah hidup beliau, ketika beliau sedang dalam proses pencarian jati diri, beliau selalu mengasingkan diri di padang pasir. Wahai sebaik-baik penghuni padang pasir yang mengembara, dan inilah karunia Allah Subhanahu wa taala yang diberikan kepada sesiapa pun yang dikehendakinya, dan Dia sang pemilik anugerah yang agung. Wallahu a'lam bishawab. Para jamaah sekalian, untuk malam ini daurah kita setakat boleh baca satu kaedah aja. Itu pun sebenarnya dah saya buat, ya, ringkas sangatlah itu. Banyak sebenar benda, banyak ungkapan-ungkapan ataupun kata-kata daripada Maulana Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu taala an yang perlu diterangkan, yang perlu dijelaskan secara terperinci. Akan tetapi sebab daurah kita ini setakat 10 hari je, rasa-rasanya tak boleh khatam lah ini. Entahlah, tengoklah. Tapi kalau setakat nak baca terjemah ringkas, syarahan ringkas bolehlah. 1 minggu pun boleh habis. Tapi kalau nak baca secara terperinci macam ni, apatah lagi dengan dalil-dalil dia, dengan apa dia penjelasan istilah-istilah dia, memang perlu masa. Nah, tapi terpulanglah kepada para jamaah sekalian. Kalau sekiranya para jamaah suka dengan cara yang selalu guru-guru kita buat, baca terjemah, baca kitab, baca terjemah penjelasan ringkas, syarahan yang ringkas, boleh je, ya, boleh, tak ada masalah. Tapi kalau nak
memahami secara mendalam dan juga secara detail, demikian juga secara terperinci dan dengan dalil-dalil serta penjelasan istilah-istilah yang digunakan pakai, maknanya ambil masa lah. Tapi kalau dalam pandangan saya lebih baik dan lebih elok kita baca macam ni lah kan. Walaupun setakat satu kaedah je, janji kita betul-betul faham ya, dan mengertilah isi kandungan dia. Tapi semua terpulang kepada para jamaah, sebab saya setakat berkhidmah je kan, ya, berkongsi, bermuzakarah. Nah, terpulang kepada para jamaah sekalian. Nanti boleh bagi komen lah kat bawah tu, nah apa dia secara ringkas ke atau secara terperinci. Nah, minta tolong nanti boleh bagi komen lah kat situ kan. Nah, memahami secara terperinci ke atau secara global aja. Ya, baca terjemah, baca kitab, baca Arab dia terjemah, bagi syarahan sikit dah. InsyaAllah seminggu boleh. Mungkin 4 hari boleh habis, boleh khatam nih. Tapi kalau nak rincikan ya, dengan dalil-dalil dia dan lain sebagainya, InsyaAllah lah saya cobalah. La haula wala quwata illa billah, mengikut apa yang Allah bagi. Dan itu yang lebih baik sebenarnya ya, seperti mana yang dikatakan oleh para ulama kan, qalilul qar khairun min katsiril far. Qalilul qar khairun min katsiril far. Sikit tapi kita paham betul dan menetap dalam hati dan fikiran kita, itu lagi okey, lagi baik, lagi mulia dibandingkan banyak yang kita baca tapi kita tak faham. Ya, banyak kita baca tapi kita tak mengerti, tak menetap dalam jiwa kita, macam tu. Ya. Tapi terpulang kepada para jamaah, tolong bagi komen sikit kat bawah tu, nak terperinci ke atau nak secara terjemah boleh juga, tak ada masalah. InsyaAllah terpulang kepada para jamaah sekalian. Wallahu a'lam bishawab. Cukup sekian daurah perdana kita pada malam hari ini. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengampunkan dosa-dosa kita dan semoga kita istiqamah dalam kebaikan, dan semoga Allah Subhanahu wa taala menyempurnakan iman dan ma'rifah kita kepada Allah Subhanahu wa taala sebelum kita kembali kepadanya. Allahumma amin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Sekian, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wal afu minkum, thumma assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.